Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan selamat petang. Kita bertemu lagi dalam kelas ataupun kursus untuk dapatkan database tesis yang dah selesai pagi tadi dan juga beberapa database untuk dapatkan artikel jurnal. Paling tepat adalah untuk mengenali jurnal dulu untuk tentukan sama ada jurnal tu berindeks Web of Science dan Scopus. Sebab ini sangat penting sebab ramai student postgrad bila dia submit artikel terpengaruh dengan iklan-iklan ataupun fake yang mengatakan mudah untuk terbit di AW Web of Science dan juga Scopus. Jadi satu tadi, at least lepas ni kalau nak tahu sama ada jurnal yang you nak hantar tu betul tak berindeks Web of Science ataupun Scopus, you boleh pergi website tadi, okay, copy paste atau salin balik nama jurnal itu, check betul tak wujud Scopus ataupun Web of Science. Kemudian kita dah gunakan major tadi dalam Web of Science, dah ada major. Kemudian kita dapat gunakan mencari search by title, search by field, search by authors dengan search of publisher. Kemudian kita dah explore Simago dan kita juga deep dah tengok dalam satu-satu jurnal tu. Okey, contohnya tadi Simago boleh country ranking, kita dapat identify Malaysia ranking nombor 34 tak silap tadi. So kat Malaysia kita boleh identify, boleh search by affiliation atau search by university. So kita dah go through tadi contoh macam UPSI ada satu jurnal Scopus saja. So kita boleh tengok tadi contoh-contoh jurnal-jurnal bidang bahasa. Jadi ada Gemar Online. Jadi kita dah boleh explore, identify, kenal pasti ibu dulu iaitu jurnal. Kemudian bahawa kita dah dapat identify dia punya artikel-artikel. So hari ini kesinambungan untuk buat pengetahuan semua sebab saya rasa yang kebanyakan datang join kursus hari ini adalah pelajar-pelajar baru. Tapi sebenarnya senior-senior pun kena join juga sebenarnya sebab walaupun sem 4 dan sem 5 masih lagi yang tidak dapat menguasai mencari database itu mendapatkan thesis dan mendapatkan artikel secara maksimum lah. Okay? Jadi buat pengetahuan semua, syarat untuk berkeraduan adalah kita kena terbit di artikel ikut syarat universiti, sama ada artikel berindeks tu terbit di Web of Science, terbit berindeks secara Scopus ataupun ERA. Cuma ERA ni tak banyak universiti yang masih lagi kekal ERA ni. Macam UPSI, syarat PhD kena ada dua, at least ERA index. Kalau master, satu syarat. Jadi tak perlu tunggu sampai semester 4 atau semester 5 baru nak terbit artikel. Sem 1 dah boleh terbit artikel. Cuma cerita pasal terbit-terbit artikel ni, kelas besok. Kita hari ni adalah mendapatkan database dan artikel sebanyak mungkin untuk sesi petang ni lah. Okay, saya sambung. Untuk petang ni adalah database yang ketiga yang diiktiraf oleh KPT untuk syarat graduat selain daripada Web of Science dan Scopus iaitu ERA. Okay, lepas ni kalau dengar, oh artikel jurnal terbit kat Web of Science. Oh, Web of Science dah explore dah. Oh, Scopus, saya pun dah explore dah. Oh, ERA dah. Jadi semua dah kenal. Jadi you all semua dah tahu dah database-database besar dalam artikel jurnal. So siapa yang cerita pasal artikel jurnal tak tahu Web of Science, Scopus dengan ERA, something wrong lah. Okay, dan satu lagi lupa, MySite. MySite dalam Malaysia, nanti kita bincangkan MySite. Okay, kita cerita ERA. Apa ni ERA? ERA adalah Excellence in Research for Australia. ERA is a research management initiative of the Australia government developed by the Australian Research Council. So senang cerita, ERA ni milik Australia. Okay, saya tak tahulah apa sejarah sebelum cerita kat Malaysia KPT decide untuk mengiktiraf ERA ni. Sebenarnya kita ada dua je, iaitu Web of Science dan Scopus. Tapi memandangkan ramai pelajar-pelajar dalam social science, maksudnya PhD dan masih tak boleh crack. So sebab tak ada publish artikel. Sebab once you tak publish artikel berindeks, so tak boleh crack. Tak boleh crack eh. Jadi masalah ramai saya social tak boleh nak terbit kat Scopus dengan Web of Science. Jadi KPT tambah satu lagi ERA. So syarat ni ERA lah. So ERA ni kalau you susah-susah sangat nanti you cari saya lah. Saya ada conference setiap bulan. Setiap bulan sepanjang tahun saya ada conference, so you boleh join kat conference tu. Saya memang ada terbitkan artikel ERA lah. So bukanlah tinggi sangat, tapi saya nak menyelesaikan. Mungkinlah orang kata Fazli tu terbitkan ERA je, simple je. Tapi kalau you nak tahu, ramai orang sains sosial nak bergraduat tak dapat. Jadi sedikit sebanyak tim kami menyelesaikan masalah ni lah. Maksudnya kalau once you dah nak grad sangat tapi tak ada artikel jurnal,
error, boleh contact saya. So saya tak buat dah untuk Scopus dengan Way Out Science sebab team member tak cukup. Time-time COVID-19 ni pun susah. Nak bayar gaji pun semua nak bayar gaji mahal-mahal. Jadi tak mampu nak buat servis untuk Scopus dengan Way Out Science. Okay. Alright, apa tu ERA sedikit kan? Objektif satu rangka kerja penilaian yang lebih luas daripada kecemerlangan penyelidikan yang dijalankan institusi pengajian tinggi di Australia. Senang mudah, tak faham, simple je. Kalau di Australia, dia ada nama ERA. Kalau Malaysia, adalah MySAT. Itu salah satu yang sama juga fungsi macam Scopus dengan Way Out Science. Cuma ERA dengan MySAT kita kat Malaysia ni, kita lagi better daripada ERA sebenarnya. Kalau MySAT, at least MySAT kita ada juga platform yang lagi baik daripada ERA. ERA cuma dia listing based on the simple system dan dia ada Excel saja. Okay, kita pergi ERA. Penting kan sebab you kena ambil tahu yang apa ERA. Jadi ERA ni index by Australians. Okay, ni website dia. Okay, website dia. Cuma website ni tak berapa nak update sebab website ni dibuat oleh Deakin University of Australia. So kadang-kadang dia tak berapa nak update sangat, tapi kalau nak cepat boleh gunakan link kat sini. So you check. Betul ke jurnal ni berindeks ERA? You dapat check, takut kena fix. Jadi betul ke jurnal ni berindeks ERA? Boleh tengok kat sini. Atau okay, kita boleh tengok dekat dia punya website, boleh dapatkan Excel list. Okay, jom kita buat jurnal search field of research. Okay, dekat website ni tadi, website yang kita klikkan tadi, you click this one. So dia akan pergi kat paparan macam ni. Okay, jadi kat situ nampak tak? You boleh klik dekat ANZ field of research. So click yang tu. Click yang tu, okay. Bila orang yang klik kat sini, dia ada banyak kod. Nak tentukan jurnal-jurnal dalam bidang apa, field of research. Kalau nak pakai by code lah, kalau you ada kod tu. Okay, jadi saya tengok bidang masing-masing. So saya tengok accounting, auditing and accountability. Jadi you scroll down lah ikut bidang masing-masing. So saya tengok accounting, auditing and accountability. Saya klik yang tu. So dia akan listkan semua jurnal yang duduk bawah accounting, auditing, accountability jurnal. So semua ni ada bidang-bidang dia lah. So kalau you all nak tengok ERA, dia ada kat sini. You boleh pilih kod mana-mana ataupun bidang mana-mana. You kena klik kat kod. Tapi kat sebelah kod tu ada bidang ekonomi, education, apa lagi, engineering design, tourism, marketing. Jadi you klik dekat kod tu, so dia akan list down. Okay, tu nak tahu jurnal-jurnal yang berindeks under ERA. Okay, contohlah kan, tadi saya klik accounting, audit and accountability journal. Sebab tu saya kata dia tidak ada satu klik yang boleh pergi kat website. Jadi apa yang saya boleh buat adalah copy paste tajuk dia ni, tajuk journal ni, saya kena pergi dekat Google. Itu kelemahan ERA lah. So ERA tak boleh klik. Patutnya tadi kalau macam Scopus dan juga tadi Web of Science, kita klik dia nama journal tu, dia akan pergi dekat specific website. So yang untuk ERA, dia sistem dia belum betul-betul establish lagi. Dia tak integrated. Jadi kita cuma dapat tahu, okey, dalam bidang masing-masing kita boleh tahu ada tak jurnal-jurnal ERA dalam bidang masing-masing. Okey, pergi tadi dekat sini, search by field search. Lepas tu you klik dekat bidang masing-masing, dia akan senaraikan semua jurnal-jurnal dalam bidang masing-masing. Tapi dia tak boleh bagi link ke website. Apa yang you boleh buat adalah copy paste nama jurnal tu, pergi dekat Google. Kemudian you Google, you search lah. Okey, dapatlah jurnal tu. Okey, bila you klik, you tahu jurnal ni daripada Emerald. Keluar dekat Emerald. So you nak tahu lebih detail tentang journal ni, accounting, auditing and accountability journal, klik dekat table of content. Okay, klik of content tu tempat tak tu, saya bulat. Dia Australian Research Council. So journal tu berindex ERA. Tapi journal ni juga adalah Scopus dan juga Web of Science. Jadi tiga-tiga, journal ni bagus ni, tapau tiga-tiga. Dia Web of Science pun dia, Scopus pun dia, ERA pun dia. Okay. Jadi ulanglah benda konsep yang sama, you cari balik jadi jurnal-jurnal dalam bidang ni. Sebab saya dia memilih accounting, jadi dia akan keluarkan semua jenis accounting yang ada ERA index. Okey. Kemudian kita pun dah tahu dekat ERA index, kita pun tengok isu yang terbaru. Jadi jurnal tadi, jurnal yang accounting, auditing, accountability jurnal tadi, bila kita dah check dia memang betul ERA jurnal, dekat scroll down bawah tu kita boleh klik dekat yang latest lah, all issues. Jadi saya berminat untuk tahu isu yang baru, isu yang kedua tahun 2020. Saya klik pada isu 2020 tu, okay, ada keluar banyak artikel pada isu tersebut. Jadi saya berkenan dengan accounting as a tool state ideology to control captive workers from the House of Corrections. So saya klik dekat PDF tu. Okay, jadi tak dapat lah. Jadi tak dapat lah kan. Jadi kalau saya nak gunakan advances, saya tengok kat Malaysia lah kalau ada. Okay.
Tapi dalam kes ni memang memang tak dapat lah sebab kena gunakan apa ni makcik lambai lah untuk dapatkan full text tu. Okay. Ini nak gunakan Emerald lah. Kalau nak guna advanced search dekat dekat accountability ni, nak beritahu, tak kira kita bincang dekat Emerald. Ini sekadar nak tunjuk bahawa you boleh explore juga guna advanced search nampak atas ni. Nak gunakan advanced search. Cuma advanced search nanti kita akan bincang lah dekat dekat Emerald. Okay, jadi supaya you tahu apa boleh yang boleh search. Jadi boleh search juga dekat accounting accountability journal ni. Ada tak journal yang dibuat oleh Malaysia? You search lah Malaysia. So dia temukan lagi lah jurnal-jurnal yang buat dekat Malaysia. Itu tujuan dia. Once you dah buka, you boleh main advanced search kat atas ni. Nampak ni advanced search Emerald ni. Cuma saya akan detail nanti dekat publisher Emerald. So kita belum lagi dekat publisher Emerald, kita masih lagi dekat era. Jadi sekadar nak tunjuk lah serampang dua mata. Kalau you nak main advanced search dekat Emerald pun boleh dekat atas tu. Okay. Cuma saya nak tunjukkan bahawa so yang ni saya tak dapat full text, saya gunakan makcik lambai. Nanti saya tunjuklah macam mana gunakan makcik lambai tu. Cuma saya tak letak dalam slide lah, nanti dah hujung-hujung petang ni kalau ada masa saya tunjuk. Okay. Okay, ini nak search Malaysia, adalah beberapa jenis Malaysia. Saya klik pun tak dapat lah. Oh, dapat. Sebab dia ada open access. Nampak ni? Dia dapat ni. Dia ada open access kat sini. Jadi kalau saya klik PDF kat sini, so saya dapatlah Okay. Dapatlah full text, proposed model for unit trust wakaf. And the parameter for their application. Saya nak explain balik ada journal, kalau dia dia tak ada gambar open access ni, maksudnya kita tak boleh access. Kita tak boleh dapat full text. Tapi mandang ni, tadi saya search, pergi kat tajuk proposed model for unit trust wakaf ni, jadi saya nampak, okay, boleh open access, saya klik PDF ni, dapat full text lah. Okay. Okay, kita boleh gunakan era untuk journal search. Name ataupun SS. Jadi kita boleh search kalau kita dah tahu nama journal ataupun kita tahu SSN dia. Okay, contohlah kat sini lah you nak search by nama journal. Jadi pun saya klik search, tadi dah clear pergi search by field. Sekarang kita search by journal name ataupun SSN ataupun era ID, sorry. Okay, saya type nama journal tadi lah, just nak double check saya type nama journal tadi, accounting, auditing and accountability journal. Kalau saya search, dapat terbuktilah bahawa jurnal ni memang berindeks era. Jadi you try lah. Kalau orang kata jurnal ni berindeks era, nanti dulu aku nak check dulu betul ke tak, takut fake. Jadi you boleh check dulu sama ada jurnal ni betul tak berindeks era ataupun tidak. Okay, yang macam ni kita try, memang dia terbukti bahawa jurnal ni berindeks era. Okay, next kita boleh tengok juga dekat website. Selain daripada gunakan tadi searching, sama ada nak gunakan search by field ataupun search by name yang menggunakan platform daripada universiti ni tadi, kita gunakan Deakin University. Kita boleh juga direct kepada website, website era. Okay, website era yang ni website era. Okay, kat website era you klik dekat website tu, dia akan keluar. Nampak tu? The ARC has released era 2018 journalist. Ini yang paling latest. Dia tak ada lagi 2020. Yang paling latest adalah 2018. So klik kat sini, dia akan listkan semua journal era yang listing bawah era ni lah, era Australians ni. Jadi kalau nak tanya, senang tadi. Tadi kat Scopus ada keluar listing kan? Kat sini pun ada list. Simpan siap-siap kat folder. Ni semua journal-journal yang dalam list era. Okay. Alright, ni lah list dia. Sebab dia bagi Excel. Jadi kalau you klik era 2018 journal list, dia akan keluar era list. Dia akan list lah semua ni dalam tu. So you tengok dalam Excel tu, dia listkan semua jenis berindeks era. Okay, nanti kalau syarat bergraduat, you tengok dalam tu. Dan IPS pun akan guna yang ni. Semua universiti di Malaysia akan gunakan jurnal list ni, dia akan dapat check betul tak jurnal yang you hantar tu berindeks era. Kalau tidak, maksudnya you tak boleh nak bergraduat. Okay, era. Kita dah masuk kepada, sebab masih kat Malaysia tak tahu, saya masih lagi menjadi tanda soal kenapa syarat bergraduat tak boleh terima jurnal yang berindeks MySite. Padahal MySite ni adalah Malaysia punya. Kita guna Web of Science, guna Scopus dan guna ERA, tapi kita tak guna MySite. Harap-haraplah MySite ni dihargailah the way. Inilah cara untuk kita menaikkan martabat jurnal-jurnal kat Malaysia. Saya rasa tak ada jauh bezanya apa yang MySite dengan ERA dengan Scopus. Jadi kita kena naikkan produk Malaysia lah. Kalau kita tak naikkan produk Malaysia, siapa lagi nak naikkan produk Malaysia? So banyak jurnal dekat Malaysia ni, banyak. UUM ada, UPSC ada, UTM ada, UKM ada. Tetapi tak semua akan ada Index Web of Science, Scopus ataupun ERA. Okay?
Okey, kita pergi MySite. Ini Malaysia lah. My Malaysia Citation Center. Ha, Pusat Citasi Malaysia. Okey, ni dia punya link MySite. Okey. Sekejap eh. Saya rasa saya nak on charger je. Sekejap ni. Okay, minta maaf. Okey, MySite of Malaysia Citation Index. MySite, we provide access to bibliography as well, full text content scholarly journal published in Malaysia. Nampak? Journal published. Semua journal yang published dekat Malaysia, maksudnya journal-journal di universiti atau institute, akan ada dalam MySite. Ha, jadi soalan tadi yang tanya, macam mana nak cari artikel bahasa Melayu di Malaysia, dekat MySite lah. Ha, okay. So, semua bidang, tak terhad dalam bidang ni, semua bidang. Beside this, MySite, we provide citation and bibliometrics. It estimate that there are over 500 Malaysia journal. So, kita ada lebih kurang 500 journal di Malaysia. So, kita boleh juga identify expert. Nanti nak buat kesan pakar, macam mana you identify pakar? Saya gunakan MySite. Tak ada masalah. Tadi nak guna Google Scholar kan? Kita guna kenal pasti expert, guna Google Scholar. Nak guna MySite pun boleh tentukan identify expert. Ni bila nak buat PhD, siapa pakar you sahkan surat sidik ni? Lecturer je lah. Macam mana you identify lecturer ni? Sebelah bilik lecturer saya, sebelah bilik supervisor saya. Macam tu je you identify pakar. Mesti ada satu jawapan yang cantik. Oh, saya kenal pasti, saya gunakan di MySite. Dekat identify expert tu, saya search bidang saya, menemukan profesor ni. Jadi profesor ni lah yang mengesahkan saya punya protokol soal sidik ataupun soalan interview contohnya. Okay? So kita tengok yang Malaysia, sesudah kita tengok barat je daripada pagi tadi. So kita tengok juga yang daripada Malaysia. Okay, inilah dia punya interface dia. Yang kita nampak dekat sini, kat atas tu ada general search. General search eh, general search, search biasa. Kemudian kita ada advanced search. Kita ada journal citation report dan contact us. Biasanya yang kita nak tengok sekarang dua tu lah, general search ataupun nak guna advanced search. So kita mulakan satu-satu dulu, iaitu general search. Okay, general search akan keluar paparan macam ni. Kan? Jadi muka surat, takut yang terlepas pandang ni. Ni dia punya yang muka surat depan ni. So klik kat general search, dia akan keluar macam ni. Okay. So kita ada kat sini belah kanan, minta maaf mungkin dalam mungkin dah berapa bulan tak update. Mungkin total artikel tu lebih pada tu. Tapi last saya check 73,418 artikel daripada Malaysia saja. So total journal ada 283. Mungkin dah bertambah. Tadi kat depan dia kata estimate 500 jenis tapi mungkin dah bertambah. Okay. Dekat sini general search kita nampak ada artikel, authors, journal, affiliation, SSN. Jadi terpulanglah you nak search by apa. You nak search by author boleh, search by artikel boleh, search by journal. So kita try satu-satu. So kita mulakan general search kita dengan search artikel. Type lah apa-apa nak type. Type lah bidang masing-masing. Saya try sebab kat bawah tu nampak tak contoh EG. Contoh nak guna buka penutup kata, type tutup kata. Kalau ada dua, buat macam tu. Ataupun nak guna or. Ikutlah ni nak cara advanced search punya cara. Okay, saya nak gunakan, saya nak check automotive dengan automotive. Sorry, balance scorecard dengan automotive. Jadi saya type strategic balance scorecard dengan automotive. Itu article search. Saya nak tengok ada tak orang buat balance scorecard dekat automotive. So, bila saya klik search, keluar warna bawah tu warna hijau. Nampak tak warna hijau kat bawah tu? So, jumpa. Ada orang buat lah strategic balance scorecard system in Malaysia automotive industry 2012. Dapat eh, full text. You klik dekat full text tu, dapat full artikel. Oh, lupa artikel sendiri. Contohlah kan? Jadi, boleh buat search artikel. Okay, dia akan automatic. Kalau ada, dia akan terus keluar kat bawah. So you click kat full text, dapat full article. So article ni journal di Malaysia. Kalau management research journal ni ada dekat UPSI. Jadi ni artikel-artikel yang ada ditulis oleh orang Malaysia yang terbit di journal di Malaysia, sama ada universiti ataupun institut-institut tertentu. Ni namanya search by title. Jadi you boleh search lah apa yang nak search. Tajuk artikel apa you search je lah. In general boleh try yang kat sini. Okay. Kemudian kita boleh try nombor dua, general search authors. Jadi saya search dah nama sendiri. Tak nakkan explore orang nanti orang marah pula. Jadi saya search lah nama saya sendiri, Nurul Fazli bin Hamidin. Saya klik search, ada dua account. Kat bawah tu dia mungkin dia pening, kenapa dia baca dua account. Okay.
Satu Nurul Fazli di Universiti Pendidikan Sultan Idris ada 11. Bawah lagi Nurul Fazli Universiti Pendidikan Sultan Idris ada 1. Dia jadi dua file dekat sini. Okey. Tapi tak apalah, saya klik dekat Nurul Fazli bin Hamidin tu. Okey, saya klik dekat publication dia, kata, tengok. You boleh search nama supervisor you sini. Search nama supervisor sini dekat sini. Bila buat auto search, type nama supervisor. Kalau boleh jangan letak doktor, profesor apa semua, jangan letak bin atau binti dan sebagainya. Kalau India jangan letak anak lelaki, anak perempuan semua tak payah. Letak nama macam ni ya, Nurul Fazli Abidin. So search akan temukan, nanti you click dekat publication. So bila you click dekat publication, dia keluarlah semua. Semua 11-11 artikel itu. Rupanya tanpa saya sedar, oh saya ada. Kan? Orang kata kena support jugalah. At least saya support dah, kata jangan tak support. Saya ada 11 artikel yang saya hantar dekat jurnal dalam Malaysia. Walaupun jurnal saya almost beratus, 200 tu dekat luar negara, at least saya support juga jurnal di Malaysia. Okay, ini contoh nombor satu dia, confirmatory factor analysis for lean healthcare practice in Malaysia healthcare industry. You boleh download full text di situ. Dia boleh download full text kat situ. The best thing is, kalau nampak kat situ, dia bagi tajuk dengan bagi citation sekali. At least tahu-tahu jurnal kat mana dan sebagainya. Okay, download full text tu. Okay, dapatlah ni artikel ni yang saya hantar dekat UTM dulu. Oh, pernah yang hantar. Lupa dah hantar kan. Jadi, lah sahabat-sahabat minta saya hantar artikel, saya hantar dekat Science Humanica. So, adalah paper confirmatory factor analysis of flexibility supply chain for Malaysia automotive supplier. So, ada kat sini lah. Jadi, kalau kata saya nak tengok artikel-artikel lain, kalau you search supervisor, nak download semua artikel, okay. Jadi, kat sini kelebihan. Kalau kat Malaysia, saya bidang zakat. Siapa yang otai zakat dekat Malaysia? Dr. Sanim, UKM. Jadi saya type lah Sanim. Nama dekat auto search tu. So, 40 artikel ni pasal zakat. Jadi saya boleh download semua artikel tu. Itu maksudnya nak cari artikel-artikel dari orang Malaysia. Tetapi ada limitation. Dia hanya terbit jurnal dalam Malaysia saja. Itu my site. My site tu Malaysia lah. Boleh try and try. Okay. Okay, kemudian saya try lah lain-lain pula. Ni nak tengok bila saya cite kat citation. Tadi saya klik dekat publication. Now saya tick dekat citation. Oh, ada orang cite saya kat sini. Jadi saya pun nak download juga boleh. Jadi tengok siapa yang cite. Rupanya cite pun diri sendiri juga yang cite. Okay. Dan ada juga sahabat-sahabat saya cite kat sini. Jadi saya boleh klik download. Jadi ni paper-paper saya juga ni. Cerita pasal masjid. Jadi sebab saya selain daripada otomotif, second PhD saya berkaitan dengan masjid. Jadi, ni paper-paper yang boleh dapat full text. Okay, saya klik di atas tadi kan. Measuring innovation performance in Malaysia automotive industry tu. Saya klik download full text tu. Jadi, dapatlah paper ni. Measuring the innovation performance of Malaysia automotive industry. Malaysia Journal of Society and Space. Okay. Sekarang ni nak general by affiliation. Kita dah mula-mula tadi artikel name. Kemudian dah boleh search by authors. Okay, my site ni juga boleh search by affiliations. Saya nak tengoklah artikel-artikel yang ada dekat UPSI. Berapa ramai pesara-pesara UPSI yang hantar. Sorry, berapa banyak artikel-artikel UPSI yang terbit dalam jurnal di Malaysia. So, affiliation saya type di Universiti Pendidikan Sultan Idris, search. Dia ada 2004. Jadi pesara-pesara UPSI semua tu yang pernah terbit dalam jurnal UPS, jurnal-jurnal di Malaysia ada 2004. Saya pun kliklah 2004 tu. Keluarlah semua ni macam-macam. Jadi saya berminat dengan paper kat atas tu, saya kliklah paper cooperative teaching mentoring move during internship of early childhood pre-service teacher. Saya kliklah download tu, apa ni? Dapat full text eh. Dapat full text lah. Okay, kalau nak saya pergi dekat bahagian citation. Tadi saya klik dekat bahagian publication. Sekarang saya klik dekat citation. Kita ada 411 citation daripada jurnal-jurnal tempatan. So adalah jurnal-jurnal lain. So saya tengok jurnal atas tu jurnal TVET. ASEAN Journal of Assessment in Teaching and Learning Volume. So ni saya pun tengok orang site. Saya klik kat download tu, dapatlah full article dia. Kalau klik dapatlah. Cuma saya tak tunjuk dekat sini. Next, kita boleh general search. General search untuk jurnal pun boleh gunakan general search untuk jurnal. Okay, saya type kat sini Management Research Journal. Check, betul ke jurnal ni kat Malaysia? Kita check, oh betul lah. Jadi kita buat checklist. Search by article dah, search by authors dah,
Search by affiliation pun dah. Search by journal pun kita dah explore. Jadi nak double check betul ke journal tu ada kat Malaysia. Saya tag lah management research journal ni. Eh ada lah. Jadi jelaslah bahawa management research journal ni adalah journal yang diterbitkan di Malaysia. So ada 68 publication dan ada 4 citation. Okay, My Journal Management Research Journal. Okay, klik dapatlah journal ni. Okay. Okay, sekarang ni achieve. Contohnya bila saya klik management, contohnya saya klik management research journal. Saya klik management research journal ada, saya klik management research journal. So dia akan pergi dekat website ni. So saya nak spesifik, saya klik e-journal UMSI ni, saya klik kat sini. So dia akan pergi dekat front page. Ni journal kat fakulti saya lah. So saya pun klik achieve. Klik achieve nak tengok journal-journal lain yang terbit sebelum-sebelum ni. Saya klik achieve. So klik pula journal ni yang terbaru, volume 9, number 1. Saya klik kat sini. Adalah topik-topik yang ada kat sini. Jadi saya berkenan dengan paper sahabat saya ni, pengaruh gaya kepimpinan pengurusan projek kata presensi ahli kerja pasukan projek dalam industri pembinaan di Selangor. Saya klik PDF. Okay, dapatlah full article. Kalau klik, dapatlah PDF tu. Cuma saya tak tunjuklah screenshot dia. Okay. Alright. Ini contohlah kalau call of paper, siapa nak hantar artikel. Sorry lah, ni mungkin iklan lama. Mungkin ada iklan yang baru. Okay. Okay, saya nak try juga. Saya nak gunakan search kat sini. Nampak ni? Klik search. Dalam journal dekat fakulti saya ni, pergi dekat search kat sini. You klik dekat search tu, saya nak type automotive. Saja je type automotive. Lepas tu saya search. Tengok-tengok ada satu paper artikel saya, strategic balance scorecard ni. Lepas tu saya klik lah kalau dapatkan full text. Okay, sekarang baru gunakan advanced document search. Kita gunakan advanced pula. So bila gunakan advanced, kita klik. Tadi kita pakai general search. Sekarang kita klik pakai advanced search pula. Okay, bila guna advanced search, saya type je kat sini Lean Healthcare. Lean Healthcare, you boleh search nak apa lagi. Kalau nak add, you klik add. Dia akan add lagi lah. Okay, kat sini Lean Healthcare. So saya nak search by title, saya terus search kat sini. So jumpalah berapa-berapa lagi. Jumpalah paper sahabat saya Aziz ni, lecturer UiTM Sungai Petani, tak salah saya Aziz. Ni kita orang bidang yang samalah, Lean Healthcare. Okay, dia pun jumpa paper Aziz, jumpa paper saya sendiri. Jadi ni adalah orang-orang yang dalam bidang Lean Healthcare lah. Jadi kalau nak paper ni, kliklah dapatlah full download, full article. Saya klik, dapatlah full article. Okay. Journal Citation Report. Ni Journal Citation Report lah kan. Jadi ni jika perlulah, ini tak berkaitan dan sekarang nak berkongsi lah, kita ada juga. Kalau Web of Science dengan Scopus pun ada Citation Report. MySite pun ada. Era tak ada. Tapi MySite ada. Sebab tu saya, bila you explore ni, you setuju tak MySite lagi much proper daripada Era? Jadi kenapa kita nak menganjung Australian Era tu, walhal MySite Malaysia lagi kemas sistem dia. Lagi tersusun sistem daripada My Citation Center daripada Era. Tapi malangnya kita punya My Citation ni tak dijeraf sama seperti dengan Era. Okay. Okay. Ni secara lah Citation Report. Boleh tengok lah. Dia keluar semua report ni. You tengok lah nak report 2018 ke 2019 ke. Boleh tengok. Itu saya check 2018. 2019 tak ada lagi. Mungkin dah upgrade dah. Okay, nak download, dia ada maklumat-maklumat dalam website ni boleh download. Jadi you boleh download Performance of Nature Journal in my site, tapi tak update. Ni masalah dia. Bab-bab ni tak update pula. Ni tak update. Tengok 2013. Ni contoh-contoh journal-journal yang listing dalam my site. Dia ada eh. Kalau nak tengok Journal Art and Humanities and Social Science, you boleh tahu journal-journal yang ada dekat Malaysia. Ni lah Journal Afkar, Journal of Akidah Islamic Thoughts dekat Universiti Malaysia. Dia ada Al-Bayan dekat Universiti Malaysia. So ada Al-Syajarah. Jadi kita boleh tengok dekat my site, you boleh tengok dekat bahagian klik bahagian download. Okay, you akan tengok, dia akan senaraikan semua jurnal-jurnal di Malaysia. Jadi you boleh print out jadi benda tu. Okay, ni contoh-contoh jurnal-jurnal sains sosial lah. Ni jurnal-jurnal sains teknologi. Ni sains teknologi and medicine, bawah satu dia akan listing kat semua ni. Semua ni pergi dekat my site bahagian download. Okay, ni dia punya report lah. Ni mungkin tak berkaitan dengan kita lah. Nak tengok ada impact factor dan sebagainya, boleh tengok kat sini. Jurnal-jurnal Malaysia pun ada report of the impact factor. So, tapi 2015 ni report lah. Ini contoh-contoh jurnal-jurnal yang dapatkan master list. Kalau dapat detail, ini senarai-senarai jurnal yang berindeks lah. Ini dari segi report, dari segi graf dan sebagainya. Mungkin tak ada kaitan dengan kita lah. Okay, contact first. Ini nak contact information. Okay, saya pergi lagi dekat muka surat depan.
supaya kat my site you nampak apa fungsi-fungsi lagi my site ni. Okay, you nampak kat my site tu nampak kan? Kita ada general search, advanced search, general citation report and contact us. Ada bahagian download juga, nanti you klik kat download tu nanti you akan dapat semua information tadi. Okay, ada soalan sebelum saya nak buka publisher dah? Dah habis dah ni? Kita dah buka 4 database besar. Sorry, 5. Web of Science, Scopus, Simago, Era, MySite. Tu je, tu yang paling besar. Bila sebut database-database paling besar lah yang kita ambil berpusat database. Sekarang ni kita nak pergi publisher. Sekejap lagi kita akan pergi publisher. Kita akan pergi SignDirect, Emerald, Taylor, Springer, InDesign, Willy. Tu namanya publisher. Sekarang ni kita search adalah database yang 5 database besar. So saya buka soalan sekiranya ada sahabat-sahabat nak tanya. Macam mana nak jadikan MySite diiktiraf? Lantik saya jadi Menteri Pendidikan. Tak adalah melawak. Jadi konsep dia sekarang ni kena follow up lah. Kita ada Majlis Profesor Negara. Okey, kita ada keputusan-keputusan. Siapa yang baik dengan Menteri Kependidikan kita, Menteri KPT, kena cakap dengan dia lah. Okey, saya sendiri personally memang, saya kalau ada ruang nak cakap, saya akan cakap lah. Saya memang suka lah. So dalam ekonomi, saya kan secara ekonomi kan. So kat Malaysia pelik. Kenapa kita nak bersembunyi slogan tu? Kita takut orang beli produk kita ke? Kita tidak ada mention pasal pembelian produk. Kalau kita tengok Indonesia, so dia dah tekan kuat-kuat lah. We need to support local product. Maksudnya orang Indonesia beli produk Indonesia. Tapi kenapa Malaysia tak keluar slogan macam 1998, 1999? Belilah barangan buatan Malaysia. Kenapa tak ada iklan tu sekarang? So dia ada satu benda dalam ekonomi kita panggil the choice of decision. So government kita pilih untuk nak seimbangkan ekonomi, kita nak ada berlaku pembelian luar negara dalam negara. So kita tak ada benda tu. Tapi saya rasa dalam case ni we need to try a few circle untuk support local product, beli produk. Jadi saya akan ubahlah struktur ekonomi. So dia kena ada tukar filosofi. Maksudnya gunalah perkhidmatan di Malaysia, belilah barang produk di Malaysia, supportlah buku-buku research method di Malaysia. Kalau citation pun cite lah orang Malaysia. Sometimes we need to tengok pattern dia dalam setahun. Tapi itulah kita punya ekonomi development kat Malaysia. Kita nak ada transaksi keluar masuk tu. Kan? Okay, apa beza publisher dengan data? Okay, publisher ni penerbit. MySite. MySite pusat dia dekat Putrajaya tu. Database. Kalau publisher, Universiti Pendidikan Sultan Idris. Publisher dia penerbit universiti. Penerbit Emerald tu penerbit. SignDirect tu penerbit. Taylor & Francis tu penerbit. UKM tu penerbit. Apa lagi, Unisham tu penerbit. Kalau database MySite, MySite bukan universiti, MySite adalah satu pusat pengumpulan semua banyaknya satu Malaysia punya artikel jurnal. Contoh dia macam MySite ni kalau kita kerja ISO, SIRIM tu, kan. Tapi yang dapat SIRIM tu apa? Syarikat plastik, syarikat elektrik. Okay, consider dia macam tu, kan. Which one more friendly? Tak ada Syamin, friendly tak ada. Kita maximize. Semua kita kena explore. Okay, you kena explore web of science. Kita kena explore semua. Sebab saya selalu dengar kat telinga saya bahawa susah cari jurnal, tak dapat jurnal, tak dapat thesis. Jangan pula lepas ni saya tengah banyak sangat, tak larat nak cari. Janganlah kata macam tu pula. Sekarang ni platform dah ada. So kita nak cari menemukan usaha. Tak lama, sekejap je. Kalau betul-betul explore, sehari satu, lama-lama dapat lah. So to more friendly, dalam kes ni jangan kata oh dia sebab friendly senang dapat artikel, tak. Sometimes you punya bahan tu kena tempat yang susah. Kena dalam era tadi. Jadi you kena explore dekat era. You tak tahu, you tengok MySite friendly. Tapi MySite cuba artikel yang ditulis di Malaysia saja. Tapi kita banyak tadi kawan kita tanya, kita nak dapatkan kes-kes dekat Malaysia. Jadi MySite mungkin solution. Tapi you punya penulisan thesis tak worldwide. Nanti komen oleh penilai. Siapa join kelas Viva saya, dia tahu. Bahawa penilai, kenapa you punya latar belakang ni scope kat Malaysia je? Latar belakang should be worldwide. Mana citation-citation luar negara? Jadi kita baca juga. Okay? Okay. Dia petang-petang ni baru dapat suara. Pagi tadi serak je suara kan? MySite ni point nombor berapa ya? Aduh, mustahlah kita tak iktiraf lagi. Kalau ikut sekarang ranking nombor 4 lah kalau kat Malaysia. Tapi nombor 4 tak diiktiraf. Diiktiraf sekarang syarat pengraduan, Web of Science, Scopus dengan Era. MySite tak ada. Dindong je, dindong. Dia belum ada lagi. Yep, kita boleh pilih. Dia bukan pilih, ada yang general ni kadang-kadang. Simago bukan eh. Simago tu platform yang ada dalam Scopus. Ni namanya database. Ni mana-mana jurnal dalam
platform Scopus Web of Science Imago. Ha, betul. Tak ada masalah. Dia ada juga jurnal, dia index, ini contoh jurnal kan. Dia index My Site, dia juga index Era, dia juga index Scopus dan juga dia index Web of Science. Macam kita lah. Kita juga ada Sirim, kita juga ada apa? Belilah produk-produk Malaysia tu. Kita ada juga pengiktirafan dunia, kita ada. Jadi dekat kotak produk tu ada semua pencapaian. Sama dalam artikel. Artikel saya index My Site, oh dahsyat dahsyat. Artikel saya Era punya, aku dapat juga Era, dapat juga Scopus, dapat juga Web of Science, steady lah kau pergi jurnal, tu cerita dia lah. Jadi semua universiti-universiti KPI semua nak kejar lah supaya jurnal-jurnal universiti capailah index-index tu. Ha, itulah Era ni tu saya tak faham ni, tukarlah Era ni dengan My Site patutnya. At least we support Malaysians. Ha, tapi itulah masih lagi kita nak pakai Era tu. Tak, kalau tanya saya, raikan semua. Kita, okay sekarang start pada 1 Januari 2021 Web of Science Scopus Era My Site. Barulah kita cintakan produk kita, barulah produk kita akan naik. Kita selalu isu tak ada orang nak site kita punya jurnal, tak ada orang nak hantar tiga jurnal dekat Malaysia. Memanglah sebab you tak itirafkan dia sebagai high index. Ha, kalau you itirafkan dia ataupun recognize dia, jadi semua hantar kat sini kan. Tak ada pun hantar kat Scopus dapat reward, dapatlah award kan. Tak ada saya tengok orang hantar dekat Facebook tu saya dapat jurnal terbit kat My Site. Tak ada. Semua kata artikel saya dapat terbit Scopus, Web of Science tapi My Site tak ada. Kan? Itu yang tak seronoknya. Saya cuma tengok sekarang ni sebab saya tengah study something like student saya dah study dah. Study woman entrepreneur dekat Indonesia. Something benda pelik saya jumpa. So bila saya study lagi memang benda pelik lah. Tak pelik kalau lepas ni Indonesia ada jadi negara yang besar dekat ASEAN dan lepas ni. Itu my prediction lah. Tapi dah keluar dah baru ni. Dah keluar dah bahawa Indonesia akan melonjak. Sebab bila berlaku COVID-19 ni, negara-negara yang ada populasi, maksudnya rakyat ramai, dia akan memberi kesan pada ekonomi. Kalau dia pusingan kat dalam. Jadi Indonesia dah laku pusingan kat dalam dah. Okay, ada soalan tak nak tanya? Tu ada soalan ni tadi. Okay. So far okay, faham semua eh? Oh, kita dah ramai dah 50 orang. Lega saya tadi tengok tak ramai. Okay, kalau rasa macam okay, macam seronok, dah dapat jumpa apa yang dah dapat ni, kita sambung lah eh. Sebab soalan pun dah tanya dah. Nak tengok yang lain, kita ni refer database 5 database ni. Tapi sebenarnya Scopus tu sama. Simago dengan Scopus tu sama. Cuma dia ada version public. Scopus tu kadang-kadang ada part yang kita tak boleh nak access. Jadi dia bagi yang public access, dia bagi Simago. Jadi Scopus dengan Simago tu benda yang sama. Web of Science, Era dan My Site. Empat lah sebenarnya. Okay. Next, kita pergi dekat publisher-publisher yang top. Yang wujud sebelum kita merdeka lagi. Okay. Jom kita pergi publisher. Kita dah habis dalam empat database besar ni. Kita pergi publisher. Penerbit nama dia. So kita pergi penerbit penama yang saya rasa ranking nombor satu lah bila sebut publisher. Ni biasa kita duduk nombor satu lah eh. Kita stop. Okay. Okay. Yang pertama adalah Science Direct. Science Direct. Science Direct ni memang ranking. Kalau nak sebut Q1 banyak, semua dekat Science Direct. Kebanyakan. Banyaknya. Kan? Science Direct. So dia punya color corporate memang color dia warna orange lah. Kan? So ni address dia www.sundirect.com. Kalau you tak percaya, you pergi library. Macam kita pergi library, kan, tingkat atas tu dalam sistem kan kita langgan Sundirect. Of course lah, universiti akan langgan yang berkualiti. Ranking yang tertinggi. So kan universiti kan langgan web Sundirect, langgan Springer, langgan apa InDesign, Emerald, Taylor and Francis, Willy, apa lagi. Kan? Makan banyak benda-benda tu kan. Sage. Sorry eh. Okay, ini muka surat depan Sign Direct. Sebab itu time-time COVID-19 jadi dia punya interface tu dia masuk gambar-gambar macam virus lah. Tapi warna orange jugalah sebab tu corporate color. So kita better register. Kalau boleh register, kita register. So kita kena register dulu. Ni sekarang ni kita pergi dekat publisher, penerbit nama dia. Okay, so saya register dengan masukkan email dan password. Kemudian saya sign in. Okay, jadi saya kena create account. Letaklah nama, first name, family name dan juga email address. Okay, lepas tu saya create account. So saya siaplah account. Jom kita explore advanced search. Jom kita explore advanced search, maksudnya di Sign Direct. So apa yang kita nak buat, nampak atas tu ada advanced search kan? Klik ke advanced search. Klik ke advanced search tu,
Okey, keluarkan sini. Jom, you nak search apa? Ha, kalau you tak faham, kat tepi tu ada search tips. Ha, kalau you nak ambil search tips kat situ, tengok macam mana nak gunakan kaedah untuk buat search ni. Ha, ni dia ajar search tip ni. Saja je saya buka search tip ni, okey, dia ajar macam mana nak gunakan search. Kita boleh search title dengan letak tahun, tengok sengkang. Tahun bila ke sampai tahun bila. Okey, ini ajar macam mana nak buat kaedah bulan, not and or for. Ni sama lah, siapa yang belajar SLR dia lebih expert lah kat sini. Jadi ada bagi contoh-contoh, for example, heart attack dengan myocardial infraction. So, macam mana dia buat? Kutub kata, lepas tu or, lepas tu kat sini. Ataupun and diabetes and not cancer. Ni contoh. Ni contohnya you belajar lah. You tengok kat slide ni, you faham maksud saya. Jadi kita try, explore. Okay, kita explore. So ni perkataan-perkataan yang sesuai bila kita nak buat bulan. Jadi apa perkataan-perkataan yang sesuai selain daripada O dengan N. Okay. Stop words are not searchable. So ni perkataan-perkataan yang kita tak gunalah. Okay. Alright. Ni nak see all field definitions. Okay. Ni ada lagi explanation. Detail lah. Okay. Jom kita explore lah. So kita let's try. Okay, saya masukkan saya punya bidang iaitu lean. And lean, OC Sigma, manufacturing services. So saya nak manufacturing je, saya tak nak services. Okay, lean OC Sigma atau dua-dua. Jadi letak O kat sini lah. Okay, saya pun search mengguna urat kecil O adalah salah dan tidak mendapat keputusan carian yang tepat. Okay, tu salah guna O yang kecil, salah. Sorry, saya tak explain yang tu. Okay, menggunakan O yang kecil adalah yang salah lah. Okay, so kita gunakan O yang huruf besar. Nampak ni? Gunakan O huruf kecil adalah salah. Teknik tu tak akan dapat. Kita gunakan huruf besar. Okay, bila gunakan teknik yang ni, gunakan advanced search yang ni, so tengok manufacturing saja akan menemukan beberapa artikel. Nampak tak tadi? Kalau saya buat salah tadi dapat 109 je. Tapi kalau teknik yang saya betul, saya dapat 6,334. Okay. Alright, saya dapatlah artikel tu. Jadi saya pilihlah artikel mana yang saya nak. Kat belah kiri tu, refine by. Kalau nak tengok 2021 dah ada dua dah. Ini saya buat ni bulan 4 ke bulan 5 ni. 2021 dah ada dua dah. Maksud 2020 dah ada 675 artikel. You kata susahnya nak dapat artikel 2020. Orang dah bincang 2021 dah sekarang ni. Okay. Okay. Alright, jadi bila you nak buat manufacturing ni, ada jumpalah berapa lah. So saya nak buat, okay, contoh dia. Saya search tadi guna manufacturing device services, dia dapat 127 result. Okay, tapi kalau saya tukar lean and Six Sigma, tadi all. Tadi all saya dapat 634. Okay. Tapi itu teknik yang salah. Yang ni guna N pula. Okay, N dapat 127. Okay. Jadi kalau kata N manufacturing ada 622 result. Ni dengan kaedah advanced search ni akan menentukan jumlah result yang kita dapat. Okay, saya dapat Lean Six Sigma. Saya nak pilih satu je. Lean Six Sigma Manufacturing Services akan jumpa tiga artikel lah. Sebab saya search nak 2020 saja. So, tahun 2020 saya jumpakan tiga artikel. Okay. Your selection could not download as you are not subscribed. Jadi, saya tak boleh nak dapatkan full text. Saya tak boleh dapatkan full text tiga jenis ni sebab saya tak ada access. Jadi, saya kena copy paste tu pergi dekat website Makcik Lambai lah untuk dapatkan full text. Okey, ini lain pula. Saya nak cuba klik satu abstract. Satu paper ni saya ambil tahun 2007 sampai tahun 2021. Okey, ada tiga result. Saya klik kat abstract, dia keluar kat sini lah. Tapi saya nak klik kat get access pun tak dapat sebab saya tak ada full text dia. Nanti you try. Kat sini lah. Nanti you try lah type SkyHub. SCISUB. Nanti boleh dapatkan full text. Copy paste je. Copy je tajuk ni, paste dekat website Makcik Lambai tu, dapatlah full text. Okay, now tadi kita nak search by title. Sekarang ni kita nak search by author search. Sign direct pun boleh buat author search. So kita buat author search. Katalah saya nak search sifu dalam bidang saya. Nama dia Jiju Anthony. Saya search lah author ni Jiju Anthony. Lepas tu saya klik button search. Keluarlah semua artikel-artikel Jiju Anthony. Cuma saya dapat 32 result. Maksudnya Jiju publish dekat SciDirect ada 32 artikel. Okey, banyak artikel dia dekat SciDirect. Jadi kita tengoklah mana-mana artikel dia. Ni kalau nak tahu, ni Prof Anggapa Gunasekaran dengan Jiju Anthony ni adalah dia guru saya dalam bidang ni.
Saya ni kalau hantar jurnal dengan dia orang je, sebab diri jadi chief editor, yang ni pun jadi chief editor. Campur chief editor dia orang dua ni dekat 30. Jadi saya hantar jurnal kat 30 tu je lah. Sebab kita dalam kelompok bidang, saya tak kisahlah dia Scopus ke Web of Science, saya tak kisah. Yang pasti saya nak kena hantar dekat kelompok bidang saya supaya artikel saya ada orang baca dan ada orang sign. Okay, sekarang kita boleh buat affiliation search. Affiliation search, kita boleh search by universiti eh. Jadi saya search lah Universiti Teknologi Malaysia. Saya search Universiti Teknologi Malaysia. So keluarlah semua result. So 2020 ada 649 artikel daripada UTM, sama ada pensyarah ataupun postgrad daripada UTM. Banyak tu. Maksudnya secara total dah ada 10,913 result daripada Universiti Teknologi Malaysia. Okay, kita boleh advanced search. Kita boleh tambah lagi, kita buat exercise. Ulang lagi exercise kan, supaya kita lebih mahir. Okay, jadi kita nak boleh buat advanced search. So ada banyak article type yang kat sini kita boleh buat. So ni dia dari segi information yang kita boleh masukkan dalam advanced search. So kita masukkan, saya nak lean healthcare and performance. Saya nak hospital je, tak nak masuk klinik. Jadi saya buat macam ni. Jadi year saya nak 5 tahun kini je, 2016 dengan 2020. Saya nak, ni besok punya kelas ni nak belajar ni. Review artikel tak ada data. Research article ada data, data article of course ada data. Discussion, discussion ada data. Short communication tak ada data. Boleh jadi data atau tak ada data. Jadi saya pilih ni. Saya tak nak encyclopedia, book chapter semua, saya nak ni je. Review article, research article, data article, discussion dan short communication. Maksudnya saya filter. Jadi saya klik search. Jumpalah 5 result daripada apa yang saya search tadi. Jadi tak adalah pencarian banyak. Sebab tu kalau nak buat systematic literature review, kita pun tak nak banyak kita review, kita nak cari yang relevan saja. Jadi saya jumpalah paper applicable in healthcare ni. Jadi saya klik lah, sama klik kat title atau klik kat abstract. Jadi saya klik dekat abstract, saya dapatlah. Tapi ni prosedia, nampak ni? Prosedia Economic and Finance. Nama ni dia bukan journal. Ni bukan je journal. Ni adalah apa ni, artikel seminar. Jadi walaupun dia dekat sign direct, kat sign direct ni ada artikel journal dekat artikel proceeding. Maksudnya artikel proceeding daripada seminar. Tapi kalau ini prosedia ni nampak ni, Third Global Conference on Business Economy Management and Tourism dekat Rome, Itali. Jadi ini adalah proceeding. Nama lain dia prosedia. Walaupun berindex. Betul. Berindex Scopus, tapi proceeding berindex Scopus. Yang kena syarat pengraduan adalah artikel journal. Jadi jangan confuse. Saya dah pergi conference dah dapat Scopus. Ya, tapi ini bukan artikel journal, ni artikel proceeding. Manalah saya tahu ni artikel proceeding ke artikel journal? Kena ambil tahulah. Sebab kita tak boleh bagi alasan macam tu dekat IPS. Okay? Alright, ni adalah contoh kat sini. At least kita boleh tengok. Kalau you perasan kat sini, okay, kalau perasan kat sini kita boleh dapat detail eh. Bila kita dapat journal kat sini, so dia akan bagi canang, bagi cadangan. Bila you pergi kat journal, dia tak recommend articles. Bila kita download, dia akan recommend artikel-artikel lain yang similar dengan tajuk ni. Ni bagusnya sistem sign direct. Bila kita download satu artikel, dia akan recommend. Okay, ni contoh-contoh artikel yang related dengan kita punya searching. Dia advice lah beberapa artikel lain. Jadi kita boleh refer lah artikel-artikel yang dicadangkan. Okay, advanced search, filter journal. Sekarang ni kita nak pergi pada journal pula. Okay, klik dekat atas tu. Journal and books. Okay, pergi kat journal and books. Jadi kalau nak showing, ni lah journal-journal yang ada lah. So journal-journal yang ada, you nak tick journal dan open access. Sekarang ni cari journal yang open access tak? Ada tak journal yang ada open access? Lepas tu you pun cari. Jadi ada yang berapa bidang lah. Kalau kata ni you define by business management and management technology, ni semua jenis nampak open access, open access, open access. Apa maksud open access? Maksudnya pergi dekat journal ni boleh download free. Tak perlu ada password. Ni tujuan dia, kita nak cari journal dalam bidang business management and management technology. You nak domain lain, ni kat bawah ni anak panah ni. Pilihlah bidang, nak pilih education ke, nak pilih science ke, technology ke, pilih. Kalau nak lagi detail macam ni, saya pilih business management, subtopic management of technology. Lepas tu saya klik journal, saya klik open access. Dia akan keluarlah semua journal yang open access saja. Ni cara nak filter journal dan cari open access. Okay, ni sama juga saya nak management technology tadi, saya berkenan dengan journal innovation and knowledge. Saya berkenan dengan ni. Saya klik air dekat journal ni. Dia pergilah dekat website dia. Ni saya dah screenshot lah. Jadi saya nak tengok latest issue. Apa artikel-artikel yang baru terbit. Saya klik ke latest issue.
keluarlah kat sini tajuk-tajuk dia inbound open innovation ni. Saya download sebab ni open access, download semua free. Download dapat full text. Saya ulang balik, bagi kita nak dapatkan full text tak nak guna makcik lambai kan, pergi dekat bahagian sign direct ni, atas tu ada journal and book. Klik journal and book tu, lepas klik tu kita akan refine you bidang apa, pergi kat domain ni. Kalau bidang you bidang business management, pilih business management. Lepas tu subdomain management teknologi. Lepas tu keluarlah scroll, dia akan ikut B, C, A, B, C, D, E. Jadi saya pergi berkenan kat J ni, Journal of Innovation Knowledge ni. Saya pun klik dekat journal tu. So dia pergi kat website. Saya klik dekat latest issue sebab saya nak tengok isu yang terkini. So saya klik, inilah isu yang terbaru. Saya dapat dekat saya nak inbound ni. Saya klik download PDF, dapat full text. Sekarang ni, sesi petang ni kita akan go through publisher and publisher. So you akan dapat full text. Tapi you kena faham ada dua perkara, iaitu subscribe atau standard. Saya ulang balik, subscribe atau standard kita tak boleh dapat full text. Sebab kita kena bayar, kita kena beli atau mesti kita kena dapatkan access. Dia kena beli lesen tu. Okay, cara nak dapatkan yang full text cuma boleh di open access. Sebab tu tadi saya kena pilih open access. Baru saya boleh dapat yang full text. Okay, sekarang ni dah dapat yang ni yang full text. Contohlah, sorry. Saya dapat yang ni yang tu buat full text. Okay, kita pergi cuba ad lain pula. So kita nak tengok apa ni, sustainable innovation. Saya nak search lagi topik sustainable innovation kat sini. Okay, kemudian saya dapatlah beberapa artikel yang saya log 2020 dengan research article. Nampak saya tak klik kat open access. Jadi mungkin bahayalah. Tapi kalau you klik open access you dapat. Tapi kat sini nampak semua open access, open access, open access, open access. Maksudnya paper ni boleh download. Okay, saya nak download ke semua 88 ni. Kita boleh download 888 ni. Tengok try and error boleh ke tak. Okay, download zip file contain a selected article. Jadi dapat ni. Dah boleh, boleh, tapi dalam bentuk zip lah, zip file. Maksudnya bagus kat Excel ni, Excel pula sign direct ni, kalau you berkenan dengan semua paper ni, you boleh download serentak. Download 8 article, nampak ni. Sebab you nak, you tick all ni, maksudnya you tick 8 article tu boleh download semua. Jadi cepatlah, siapa guna Mendeley lagi best lah. Sebab Mendeley dengan sign direct adik-adik. Kan saya kata Elsevier, sign direct tu milik Elsevier, Mendeley tu milik Elsevier. Jadi diorang ni adik-adik. Okay, dapat dalam bentuk, download a zip lah. Kalau 8 article serentak. Okay. Kemudian saya nak lagi lah, saya boleh lagi download. Tengok ni saya nak ambil 2020, saya nak ambil research article je. Research article maksudnya research yang ada data, ada finding, ada research. Kalau concept paper, general review, literature review, dia review je. Dia tidak ada, tak ada data. Okay, ni contoh paper, saya klik complexity and project for correction ni. Saya dapat full paper. Saya dapat full paper. Okay, dia, lagi sekali dia recommend article. Bila saya download je, dia akan keluar ni, recommend article. So kita pilih lah kalau recommend article ni yang berkaitan dengan kita juga. Okay, journal finder. Cuba ingat tadi, ingat tak sesi sebelum kita rehat tadi dekat Web of Science tadi, saya sebut manuscript matcher. Masuk je abstract dengan, sorry, masuk je title dengan abstract atau title dengan description, dia temukan journal mana yang sesuai. Sekarang ni kita dekat Science Direct pun ada. Selain Web of Science, manuscript matcher, kita ada juga dalam Science Direct itu Journal Finder. Journal Finder, ni Journal Finder. Okay. Journal Finder help you find journal that could be best suit for publishing your scientific article ataupun nak find journal. Okay, ni link dia, Journal Finder. Okay, so ni penerangan dia lah, dia ada FAQ. Okay, kalau you nak tahu kan, sekarang buat FAQ boleh label PhD eh. You boleh develop FAQ, itu syarat dah boleh diterima untuk sebagai tajuk-tajuk PhD dah. Okay. Okay, sekarang ni you type you punya paper ataupun copy paste your title, paper title. Okay, you dah ada kan tajuk nak buat PhD kan? Copy paste kat sini. So, paper abstract, tak semestinya abstract. Kan kita ada sinopsis tajuk tu, mestilah you boleh cerita sikit. Okay, kalau rasa susah nak tulis dalam bahasa Inggeris, tulis dalam bahasa Melayu, guna Google Translate. Lepas tu paste kat sini. Maksudnya, sebab dia nak buat pencarian, kalau hanya letak title, dia limit nak buat pencarian tu. Sebab tu kena masukkan title atau abstract. Abstract tu boleh description apa-apalah. Ada sikit penerangan. Kalau nak letak, tak letak pun tak apa. Tapi kalau keyword tu nak letak, boleh letak. Tak nak letak pun tak apa. Okay. Don't have an abstract. Dia bagi contoh kat sini kalau tak ada abstract macam nak buat. Copy paste dia apa yang description ada kat sini. Sorry. Kemudian klik find journal. Macam ni yang saya buat lah.
Saya buat Lean Healthcare Performance Tool of Malaysia Healthcare Industry. So saya pun masuklah saya punya abstract, kemudian saya masuklah saya punya keyword, kemudian saya pilihlah field. Saya buat full lah, saya buat semua. Saya masukkan keyword, saya masukkan field of research, lepas tu refine search. Daripada tajuk saya abstract, keyword dan field of research, saya klik refine your search. So saya jumpa 50 jurnal. Ha, kat sini lah bagi tahu. Ha, inilah semua 50 jurnal yang kena dengan bidang kita. Macam mana dia boleh detect? Dasar you masukkan semua maklumat ni. Ha, sebab tu maklumat ni kena masuk betul-betul. Oh, rupanya dalam dekat Science Direct adalah 50 jurnal yang sesuai dalam bidang kita. Ha, nampak tu. Showing 50 jurnal matching your paper. Ha, kan? Ha, dekat sini ada juga maklumat dia bagi. Ni untuk orang kata kalau nak submit artikel jurnal, kita boleh decide. Kalau aku nak hantar jurnal ni, accepted rate dia 29% je. Tapi kalau hantar ni, dia punya maklum balas dia adalah 13 minggu. Kalau 13 minggu ni dapat accepted, nak tunggu publish, kena tunggu lagi 8 minggu, 2 bulan. Ha, jadi lama nak tunggu dia. Nak tunggu paper ni publish, berapa lama nak tunggu. Jadi, you ada pilihan nak tengok bawah tu lah. Tapi, bestnya nak gunakan finder jurnal ni, dia boleh matchingkan kita daripada tajuk dan kita punya abstract tu, dia akan matchkan apakah jurnal-jurnal yang you perlu baca untuk matchkan dengan you punya tajuk, dengan you punya description tu. Okay, inilah jadi lain yang saya tunjuklah. Tadi kan saya besarkan jadi health policy and technology. So kat sini, kalau nak hantar, kalau kata you nak terbit kat sini kan, you kena bayar $3,000. Kalau you nak open access, kalau tak nak open access, free. Saya nak hantar artikel lah kat jurnal ni, nama dia Health Policy and Technology. Kena bayar tak? Free. Kena tu bawah tu $3,000 tu kan OA tu, nampak tu? OA. OA tu open access. Kalau you tak nak bagikan artikel you open access, free. Kalau you nak open accesskan you punya artikel, kena bayar lah $3,000. Banyak tu, $3,000 kali 4 berapa? $12,000 lebih. Ha, kan? Ha, jadi embargo period 12 bulan lah. Senang ceritalah paper tu nak subscribe. Ha, jadi biasalah orang buat bisnes. Kalau tak nak bayar, dia macam layan kita lama sikit lah. Lama nak tunggu terbit. Ha, setahun lebih, dua tahun, tiga tahun baru terbit. Ha, kan? Journal of Information Security Application. Ha, ni best. Ha, dia kena murah sikit lah. OA dia RM2,004. Kalau tak wajib pun bayar. Kalau you banyak duit, silakan. Saya tak nak bayar. Okay? Consider ni, ha, dia ada impact factor. Tadi tanya pasal impact factor kan. Impact factor hanya untuk artikel yang berindex Web of Science sahaja. Ha. Scopus tak ada impact factors. Era tak ada impact factors. My site tak ada impact factors. Untuk Web of Science sahaja impact factor. H-index. H-index ada formula dia. Semakin tinggi H-index, lagi bagus. Ha, nanti saya cerita H-index. Actually, tak boleh cerita kat sini, susah. Dia kena ada explain lain nanti. Okay? Alright. Ini contoh-contoh. Journal of Operation Management. Oh, tinggi impact factor dia. 7.776. Suatu masa dulu, kalau you student ke, pesyarah ke, kalau publish journal dekat Journal of Operation Management tu, you publish je, mesti akan bayar RM7,776. Dia tengok impact factor. Dia, siapa yang publish kat Web of Science? Kalau terbit, tengok impact factor. Kalau impact factor macam 7.776, you dapat RM7,776 cash. Mesti bayar. Ha, kan? Sekarang tak ada dah. Tak ada bajet dah. Ini research in social science and administrative pharmacies. Ha, ni accepted 36. Jadi, kalau saya nak hantar artikel jurnal, ni contoh cerita sikit je. Okay, saya nak hantar kat mana? Nak hantar kat health policy, 29%. Kalau dekat jurnal ni, 18%. Kalau dekat operation management, 4% je, 100 orang hantar, 4 dia lulus. Okay? Research social and administrative pharmacy ni 36. Okay, ni lah yang paling tinggi sikit lah. Sebab daripada yang lain, ni lah paling tinggi sikit acceptor rate ni. 100 orang hantar, 36 yang lepas. Okay, nak dapat maklumat, klik dekat journal website untuk social research social and administrative pharmacy ni. Saya pun klik. So dia pergi dah kat website ni. Saya nak hantar artikel kat sini. Ha, ni cerita kalau nak hantar artikel. Ha, dia beritahu lah kalau nak hantar artikel, kenalah register dan sebagainya. Ha, okay, jadi kita skip yang inilah sebab kita memang tak prepare untuk submit artikel. Tapi kalau you nak submit artikel, boleh refer slide ni. Tapi kita lebih pada nak cari artikel. Ha, ni cara-cara nak submit artikel. Saya tak adalah nak bincang kat sini. Okay? Okay, dah selesai dekat Science Direct. Ha, you all boleh cari artikel jurnal di Science
Sign direct, boleh search title. Search macam biasa, topik you sendiri nak search apa, guna advanced search tadi kan. Okay, banyak dah tu. Kata dari pagi tadi, macam mana nak dapatkan artikel journal? Dah banyak dah ni. Kita dah start dengan sign direct. Okay, yang kedua, antara yang top publisher yang kedua, Emerald. Ni bukan ranking kan, saya cerita ni top-top. Maksudnya yang besar-besar punya yang publisher. Selain daripada sign direct, kita ada Emerald. Okay, kita pergi pada Emerald pula. Emerald Publishing. Emerald Publishing tu penerbit. Sign direct tadi pun, sign direct publishing, penerbit. Okay. Ni website Emerald. Okay. Ini dia punya interface. Memang Emerald pakai hijau dan putih. Okay. Emerald ada 300 journal. Dalam Emerald ada 300 journal. Okay, kita tengok kat sini. Okay, ada e-journal, banyaklah kan. Okay. Ini bidang-bidang yang ada, bidang accounting, finance, business, HR, operation, logistik, ada marketing, ada knowledge, ada built environment, property, dia ada engineering, dia ada education, public policy, tourism, health, social care, library, information science, kan dah masuk juga dalam bidang engineering dan science. Tapi tak banyak lagi, engineering dan science tak banyak lagi dalam Emerald, tapi dah ada. Macam saya pun sendiri, walaupun bidang engineering pun saya dah banyak dah hantar kat journal-journal dalam bidang-bidang. Macam ni lah, property and management pun tu ramai orang geng civil hantar kat situ. Tu bawah tu nampak tu engineering. So engineering pun banyak hantar kat situ. Okay, ni website dia. So kita main advanced search dulu nampak ni. Jom kita pergi direct. Ni saya dah bagi link siap-siap di advanced search. Klik je kat sini. So ni lah paparan dia dekat Emerald. So boleh register. Nampak tu register. Penting register sekali je. Nanti next time, sekarang kita cari journal. Next time kita nak publish artikel journal pula dekat Emerald, kita dah register siap-siap. Okay, sekarang ni kita pergi dekat advanced search. Okay, ni cara nak register lah kan. Macam biasa register ni. Saya skip je lah kan. So kita nak pergi dekat advanced search. Ni dia punya interface dekat Emerald tu. Nampak tu kat bawah tu warna merah tu saya letak advanced search. Klik advanced search tu. Okay, kita nak main advanced search di Emerald. Okay, time. Saya nak pakaikan advanced search kan boleh gunakan satu keyword. Boleh banyak, tak banyak, sorry. Boleh letak lebih daripada satu keyword. So, saya letak lean healthcare. Okay, saya atas tu saya pilih dulu saya nak journal. Saya tak nak banyak-banyak. Saya nak journal saja. Saya klik journal. So, saya type lean healthcare, performance improvement dan healthcare industry. Kemudian saya nak 2016 dengan 2020 saja. Jadi, saya klik kat search. Jadi jumpalah banyak kat sini kan. Dia lebih kurang 3000. Okay, alright. Tapi sorry, 3000 pula ni. 3384. Kalau saya nak full text, saya klik kat atas nampak ni. Only open access. Tapi saya jarang klik. Sebab bagi saya nak cari semua. Saya tak nak cari open access saja sebab kalau tak dapat open access saya pergi kat Makcik Lambai. Okay, healthcare supply chain management tu saya nak pergi kat artikel ni contohnya. Healthcare supply chain management, literature review and some issues. Jadi kalau saya nak buat artikel, saya suka tanda tajuk macam ni. Oh, biasa dah letak lean healthcare and some issues. Menarik ni, saya nak copy lah tajuk dia. Nanti nak buatkan tajuk saya, nak letak some issues juga. Okay? Tapi kat sini, kita tak dapat full text. Artikel ni tidak dapat full text dan boleh guna akses dari perpustakaan universiti atau pilihan lain. Pilihan lain tu Makcik Lambai lah. Ha, kan? Okay, copy tajuk ni pergi kat Makcik Lambai dapatlah full text tu. Okay, alright. Ni pun sama, kalau saya type tadi, type yang bawah pun sama juga. So dia akan pergi reprint and permission. Artikel ni terdapat full text, boleh gunakan akses daripada perpustakaan ataupun daripada pilihan lain. Okay, saya try lagi. Saya nak tukar search ni tapi nak ambil open access. Nak ambil open access, okay. Okay, saya dah ada artikel kat sini. 780. Yang ni nampak tak saya klik tapi tak boleh nak access jugalah. Sebab yang ni untuk the promotion BPM. Ini pun sama juga, saya klik kat sini pun still tak dapat. Samalah bila saya klik je journal ni. Kat sini dah tahu dah. Tak dapat full text. Saya tak percaya kan. Saya klik juga memang keluar macam ni lah. Sorry. Akan keluar lah macam ni. Tak dapat juga full text. Okay, tak apa. Saya try lagi. Journal artikel. Okay, saya try lagi. Tapi saya pilih nampak artikel ni. Artikel ni ada open access. Sebab saya klik ni, nampak ni. Only open access saja. Saya dapat beberapa artikel. So bila saya klik only open access tu, saya klik kat tajuk ni, dapatlah full artikel. Sebab apa? Journal ni memang open access, nampak gambar mangga buka. Lepas tu saya pun dah tick dekat only open access. Jadi dapat, ada 25 artikel.
So, tajuk saya tadi ni yang saya searchkan Lean Healthcare Performance Improvement Healthcare Industry tu, kalau saya pilih open access dia ada 25 artikel yang open access. Open access ni kelebihan dia macam negara-negara maju, negara-negara maju pula. Bagi negara-negara yang rendah bawah dia, tahap dia, mungkin kata negara-negara yang mundur sedikit. So dia orang ni tak ada kemampuan, mesti dia orang library dia orang tak mampu nak beli semua ni. Okey, jadi dia orang tak ada peluang untuk dapatkan full text. Jadi dia kena gunakan open access. Sebab tu paper-paper yang open access ni kadang-kadang banyak dapat citation. Sebab banyak negara-negara yang tak kemampuan untuk ada access tu, dia akan gunakan open access. Tapi kalau you nak artikel you open access, you kena bayar pula. Tadi RM12,000 kena bayar. Jadi kalau kita tak ada duit, janganlah hantar open access. Bagi saya, simpanlah duit tu. Biarlah apa ni, kita hantar artikel yang tak payah open access. Nanti pada pandailah orang Somalia ke orang Nigeria ke, gunalah Makcik Lampai tu. Dapat free juga. Okay, dapatlah full text, lean leadership, attribute, a systematic review of the literature. Okay, saya nak try lagi. Try lagi lah. Guna keyword lain pula kan, tambah satu lagi. Tadi lean healthcare performance improvement, healthcare saya tambah lagi. And not, nampak tak? And not. Tapi dia bukan manufacturing. Jadi, boleh lagi spesifik lah cara search saya. Okay, dapat jumpakan beberapa artikel. Sebab saya klik open access, jumpa 8 artikel. Adalah healthcare system typology framework ni. Saya klik kat PDF tu, dapat full text. Sebab saya pilih open access. Okay, saya try lain dan lain. Sama juga, akan dapat juga full text juga. Okay. Okay. Ni nak cerita kalau nak publish lah. Saya skip yang ni sebab kita bukan nak plan untuk publish. Ni pun sama, submission artikel. Kalau kita nak submit artikel, nanti awak baca lah. Saya saja je bagi slide extra ni. Sebenarnya slide ni untuk esok especially. Tapi yang ni saya share je lah. At least you dapat tahu tentang macam mana nak publish di Emerald. Okay. Inilah nak tahu pasal nak publish. Jadi ni bukan tema kita lah. Okay, lepas dekat Scopus, kita nak tahu dekat InDesign. So kita dah dekat SignDirect dah, apa lagi, Emerald dah. Kita cuba pula InDesign. InDesign ni best. Tapi malangnya, bukan malang lah, kemampuan kita, banyak universiti Malaysia tak mampu nak langgan. InDesign ni mahal. Jadi banyak universiti-universiti yang kat Malaysia tak langgan InDesign ni. Paper saya, boleh kot saya mengatakan saya antara orang yang paling banyak, orang Malaysia paling banyak yang terbit artikel di InDesign. Sebab bagi saya, saya dapat. Sebab dia ni banyak buat topik baru. So dia tak pernah komen pun artikel saya. Sebab artikel saya tak ada teori. Sebab saya kaji benda yang baru kan. Jadi tak ada teori. Jadi dia boleh terima artikel walaupun tak ada teori. Kan? InDesign. Okay. InDesign ni ada 428 peer review journal. Banyak juga journalnya. Dia adalah based kat Geneva, Switzerland. Okay. Ni link dia. www.indesign. InDesign ni juga publisher. Okay, ada banyak-banyak bidang kat bawah tu. Contohlah kan, you boleh tengok all subject, tapi yang secara general, computing, matematik, economic, finance, education, knowledge, energy, environment, healthcare, management and business, public policy, risk, safety, science, engineering and technology, society and leisure, dan bidang-bidang lain lah, especially social science. Okay, saya nak pergi kat direct dekat website dia. So saya nak buat advanced search, nampak ni? So dia ada ni front page dia. So saya pergi dekat klik dekat advanced search ataupun saya nak browse journal by title. Dua option, you nak pakai advanced search ke ataupun nak klik dekat explore your journal based on the journal title. Okay, kita ada advanced search dengan citation search. Dalam InDesign, kita ada advanced search dengan citation search. Tadi saya guna advanced search. Saya guna advanced search dulu baru saya guna citation search. Okay. So advanced search. Advanced search macam biasa saya masukkan tiga keywords: sustainable manufacturing practice, automotive, Malaysia. Tapi saya control tahun, saya lock 2013 sampai 2020. Dapat banyak artikel ni, ada 174 artikel berdasarkan tiga keyword ni tadi. Saya pun tengok kat sini kan, saya berkenan dengan artikel nombor 2 tu, artikel diri sendiri lah, nampak tu. Artikel nombor 1 pun artikel saya, artikel nombor 2 tu pun saya, artikel nombor 3 tu pun saya, 4 pun saya. So memang bidang ni memang mungkin bidang saya lah kot, dalam bidang sustainable ni. Jadi saya berminat dengan paper yang kedua tu, saya klik PDF tapi tak dapat sebab saya tak ada access untuk melanggan. Artikel ini tidak dapat full text. Boleh digunakan access. Jadi paper ni kena gunakan Makcik Lambai lah sebab tak dapat access. Tu yang masuk dia.
Banyak jurnal-jurnal di top publisher ni dia make it money juga lah. Jadi ada banyak artikel yang tak dapat access lah, jadi kita gunakan platform lain. Contohnya kalau universiti langgan, best lah you boleh search kat rumah pun sebab you just masukkan password dengan username. Okay, ni nak try pakai macam ni pula. Nak buat macam konteks booleans dalam advanced search. Jadi saya buat, saya tak pakai tadi, tadi saya gunakan macam ni. Masukkan terus keyword kat sini. Yang ni saya nak search pakai macam ni, nampak kat atas ni. Sorry. Saya nak guna yang macam ni pula. Sustainable manufacturing practice and performance manufacturing, deduct service, saya nak fokus manufacturing saja. So saya nak log 2016 dengan 2020. Lepas tu klik search. Okay, dapatlah beberapa artikel. Sama jugalah kalau saya nak paper yang atas ni, paper tahun 2020. Ni paper yang saya baru publish. Journal ni, saya hantar journal ni, relationship between sustainable manufacturing practice, lean improvement and performance. Yang ni saya baru publish. So saya nak klik PDF tapi tak dapat sebab tak dapat access. Okay. Okay, author search. Index science ni selain daripada tajuk, title, kita boleh dapat artikel gunakan author search. Ni author search. Saya search nama saya, Nurul Fazli Habidin. Lepas tu klik search. Dapat 13 artikel. Saya ada 13 artikel dekat InDesigns. Saya ada 13 artikel dekat InDesigns. Maksudnya ni semua scopus. Semua scopus dan web of science lah untuk saya terbitkan InDesigns. Tak tahulah kalau ada orang lagi banyak. Sebab dulu saya check in Malaysia, saya paling tinggi lah. Maksudnya orang paling banyak yang terbit dekat InDesigns lah. Mungkin dah ramai dah. Saya pun dah berapa tahun dah. 5 tahun kebelakangan ni jarang tulis artikel. Okay. Kemudian ni contoh semua 13 artikel saya lah. Okay. Citation search. Citation search. Kita boleh citation search. Contoh kat sini, kita boleh buat click citation search. Kita dah pergi advanced search tadi. Advanced search title dah, authors dah. Jadi kita try citation search pula. Citation search, saya nak, saya tahu nama journal tu. Kalau yang tak tahu tadi, kena try yang tadi lah. Kalau you tahu nama journal, you click je. International Journal of Business Excellence. Volume 2020. You buat citation search. Ada pergilah kat sini. Volume 20. Pergi kat journal terus. Most read, most cite. Okay. Yang ni dia bagi ni bukan saja-saja tau. Bukan saja. Kalau you cadang nak hantar Journal of Business Excellence ni, tolong cite journal ni. Dia ni saja-saja je bagi most read dengan most cite ni. So apa kalau dia kata most read and most cite ni, benda-benda ni sepatutnya kalau kita nak publish artikel, kita kena cite paper dia. Paling senang kalau you nak hantar journal dekat International Journal of Business Excellence, you kena cite artikel-artikel lepas yang terbit dekat Journal Business Excellence juga. Tu memang dah amalan macam tu lah. Okay, ni sama jugalah saya berkenal dengan satu artikel ni, saya klik PDF. So saya tak dapat access. Saya tak dapat access artikel ni. Saya berkenal dengan tajuk ni, Quality Management and Business Excellence Study from Islamic Culture Perspective Literature. Ni International Journal of Business Excellence ni best. You buat Islamic pun dia okay. Ini Prof. Agapa guna sekarang. Consider guru saya lah. Sebab saya kata saya akan hantar dengan saya akan hantar journal dengan bidang saya. Kat bidang saya, saya tahu siapa chief editor tu. Dok pusing-pusing tu semua dalam bidang saya. Saya biasanya hantar journal dua je chief editor tu. Prof. Anggapa guna sekarang dengan Jiju Anthony. Satu bidang saya lah. Dan saya artikel saya wajar. Dua-dua dia penuh citation saya. Kan? Okay. Yang ini adalah saya cuba tadi kan tapi tak dapat. Dah terdapat access kan. Okay. Submit an article. Ini contoh kalau you nak submit artikel dekat mana? Dekat InDesigns. Ini dia punya proses lah. Jadi just saya tayang macam ni lah sebab kita tak bincang. Sebab hari ni bukan kita nak bincang untuk nak hantar artikel di InDesign. Nanti kalau you nak hantar, you boleh tengok nota ni. Okay. Sekarang pergi yang Sage. Berapa dah kita sekarang ni? InDesign, sorry. SignDirect, Emerald, InDesign. Sekarang dah pergi Sage. Kan? Sage ni sebelum ni mungkin you popular kat buku kan? Banyak buku research method. Buku kat library tu semua publisher dekat Sage. Okay. So ni lah logo Sage. Okay, ni pun top juga, top publisher. So dia founded 1965 in New York. Okay. So ni dia punya main website Sage. Sage Pub. So Sage Publications. So ni dia punya interface dia. Jadi kita klik dekat Advanced Search. Klik Advanced Search tu. So ada Advanced Search kat sini kan. Macam biasalah. Masuklah you nak cari apa. Nak cari management. Type lah management. You nak cari education. Type lah education. Kalau boleh spesifik pun tak apa. Education, pedagogi. Type je pedagogi. Okay. Bawah tu, you boleh
filter apa you nak, tahun dan sebagainya. Jadi saya type macam ni, saya dah terbiasa dah guna macam ni, saya type lean and performance manufacturing not services. Ataupun dia boleh tak nak guna macam ni, guna kat bawah tu pun tak apa, guna satu je lean, tambah lagi apa nak tambah lagi plus plus plus. Tak nak buat bulan macam ni pun tak apa. Okey. Saya lock 2016 2020. Nampak tak saya kacau kat bawah, saya nak try, saya tick open access je. Bukan all content tapi open access je. Maksudnya saya nak yang boleh download je, boleh dapat free download saja. So dapatlah beberapa artikel, ada 14 lah. Sebabkan saya dapat 14, kenapa saya lock open access? Kalau saya tak lock open access, dapat lagi banyak lagi lah. So ada topik pasal lean manufacturing, ada 14 artikel. So adalah paper ni ya, sustainable manufacturing. Saya pun klik PDF. Lepas tu download PDF. Dapatlah full text artikel ni, publish 2019. Okay. Okay, artikel submission. Ni siapa yang nak hantar artikel dekat Sage, bolehlah ikut dia punya prosedur satu persatu ni, macam mana nak submit terbit artikel di Sage. Saya ada sediakan panduan ni juga. Mana tahu masa depan nanti, di future, you plan nak hantar artikel jenis dekat Sage, baca balik slide ni. Okay. So ada FAQ juga kalau nak tengok kat sini. Okay, panjanglah. Ini kalau nak bincang hari ni, bukanlah kata tak boleh, not level kan. Next time kalau you ada rezeki, kalau you nak publish artikel lah, ni cara dia nak publish artikel. Okay, citation search. Dekat search, kita buat citation search juga. Kalau you tahu nama jurnal, macam saya tahu nama jurnal tu, Advanced in Mechanical Engineering, saya pilih 2020, search. Jadi terus pergi dekat jurnal ni lah. So kita pergi dekat April 2020, saya klik. So saya klik dekat sebab ni klik dekat Quantile Based Method Efficiency. Ni tajuk dia, saya klik PDF. Saya dapat full text sebab dia open access. Okay, sekarang ni publisher yang seterusnya berapa dah? SignDirect, Emerald, InDesign, Sage, Springer. Ini yang kelima, database yang kelima iaitu Springer. Ini semua top publisher je. Okay, ini Springer. Okay, Springer dia sesuai, memang dia start dengan Springer ni adalah bidang medik. Paling banyak adalah medik dengan bidang engineering, tapi sekarang dah berkembang dah. Okay, link Springer. So ni bidang-bidang yang ada. Tengok tu. Semua ada. Law ada, kalau geography pun ada, education pun ada, chemistry ada, physical ada, social science ada, political ada, bidang agama pun ada sebenarnya dalam Springer ni. So kita klik dekat advanced search. So kita pergi ke advanced search, so masukkan maklumat yang kita perlukan. Jadi saya masukkan je, saya buat direct je. Saya tulis Lean Six Sigma Management Practice Organizational Performance Automotive. Jadi saya gunakan 4 keyword serentak. Okay. Kemudian saya log 2012 sampai 2020. So dapatlah satu first paper ni. First paper ni paper saya lah. Saya pernah publish pada tahun 2012. Ini jurnal ni memang top ranking nombor satu lah kalau jurnal International Journal Automotive Technology, orang dalam bidang automotif dia ranking nombor satu, dan jurnal ni adalah Q1. Ni ialah first paper dan tak hantar-hantar lagi sampai sekarang. Saya kena reject je kan, okay? Tapi merasalah sekali pada tahun 2012 tu. Okay? Kalau saya nampak kat sini ada 329. Okay? Katakan saya tukar sikit kat sini, saya tambah Lean Six Sigma Management Practice Organizational Performance Automotive, tapi without the words. Saya tak nak services. Jadi kalau kita pakai boolean, type not. Okay. So jadi 14. Nampak tak? Kalau saya tak letak services, dia ada 329. Tapi disebabkan saya kata tak nak without the words of services, sebab bila topik ni biasanya lawan pada automotif atau manufacturing adalah services. Saya tak nak 300 paper ni campur dengan services. Jadi sebab tu saya without services. Akhirnya jumpa 5 artikel saja. Jadi beberapa artikel yang relate dengan apa saya nak kajilah. Okey. Jadi dapatlah satu result kat sini. Kalau saya tambahkan lagi, jadi sampai kalau saya filterkan lagi, dapatlah satu saja. Okey. So kat sini saya pilihlah artikel ni. Ni artikel saya lah. Tapi tak dapat access. Sebab dia bukan open access. Jadi kalau saya nak download paper ni, saya kena pergi dekat Makcik Lambai lah. Author search. Contohlah saya nak search nama saya sikit, Abidin. Saya memang tak banyak paper kat Springer saya publish.
Ada dua je tak silap saya. Jadi saya type Habidin atau you all type nama supervisor you all. Okay. Saya ada dua paper yang saya publish dekat dekat Springer. Dua-dua ni paper ni saya leak lah. Yang last pun 2015. Sudah lama dah tak hantar dekat Springer. Okay, kalau saya nak klik yang Springer ni, sebab dia open access, nampak tu warna orang ni. Open access. So paper ni saya klik je download PDF, dapat full paper. Dapatlah full paper yang saya publish dekat dekat apa? Springer. Journal suggester. Ingat tak? Yang kita dah tadi ada satu. Manuscript matcher satu. Lepas tu tadi apa? Journal finder dekat SciDirect. Okay, Springer ni pula ada journal suggester. Apa ni journal suggester? Ingat tak tadi yang kita masukkan title dan abstract? Dia matching. Jadi kita pergi kat link ni. Ni link dia spesifik. Masukkan you punya title, masukkan you punya title, masukkan manuscript text. Lepas tu subject area. Ni maksudnya kita nak gunakan jenis saja, jenis suggester. Masuklah, saya masukkan relationship between Lean Six Sigma. So saya ada globalization era, lepas tu business management. Saya nak tengok subject area. Lepas tu suggest journal. Okay, jadi dia matching kat jurnal-jurnal tu lah. Sorry, daripada ni bila suggest jurnal, dia temukan beberapa jurnal. Salah satu jurnal yang jumpa adalah Operation Management Research. Okay, jumpa dekat ASEAN Business Management. Jumpa dekat Journal of Global Entrepreneurship Research. Jadi saya decide lah, bila dia match kat sini, oh dalam bidang ni, dalam Springer dia temukan tiga jurnal. Operation Management Research, ASEAN Business Management dengan Journal Global Entrepreneurship Research. Jadi saya tengoklah acceptor rate. Nanti in future, oh 3% je kalau aku hantar kat sini nak dapat. 100 orang hantar, 3 je lulus. Yang ni pun 3 je lulus. Oh yang ni 46. Cantiklah hantar jurnal kat sini yang lepas ni. Kalau 100 orang hantar, 46. Tinggi sikit orang akan lulus. So first decision adalah ni. Okay, tapi dia tak ada, tak ada impact factor. Maksudnya dia scopus. Tapi dia tidak ada web of science. Kalau yang ni ada impact factor, maksudnya dia web of science dan juga scopus. Ini web of science dan scopus. Tapi kalau yang jurnal ni, kalau dia sengkang kat sini, dia scopus saja, tapi bukan web of science. Okay, artikel submission. Ini kita tak bincang lah. Ini kalau berminat nanti nak publish artikel dia, ini cara dia. Kena buka account, cara nak submit macam mana. Ini detail lah. One by one. Okay, kita pergi pula publisher berikutnya, iaitu Willy. Database platform untuk Willy pula. Okay, ni Willy. John Willy and Son. Ini pun famous kan? Kat library banyak. Saya honestly memang Sage Willy ni antara buku paling banyak saya pinjam lah. Beli tak lah. Paling banyak pinjam lah. Okay, ni website dia. Okay, ni dia punya interface dia. Kita klik dekat advanced search. Advanced search. Okay, kita type kat sini. Advanced search. Jom kita type. Apa you nak type? Nak guna satu keyword ke, dua keyword ke, tiga keyword. You gunalah tiga keyword kat sini. So, saya nak gunakan boolean. Kalau you tak nak pakai boolean pun, pakai satu-satu pun tak apa. Type je lean, performance. You punya bidang lah. Jadi saya type saya punya lean performance dengan manufacturing tu 2016-2020. Maksudnya nak ambil 5 tahun terkini saja. Okay. Lepas tu search. Jumpalah beberapa artikel sebanyak 658. So kat belah kiri tu ada filter. Nak filter journal saja. Kalau journal 384 sebab campur buku. Kan. Willy ni banyak buku. Jadi saya filter, saya tak nak buku, saya nak ambil journal saja. Okay. Lepas tu saya berkenan dekat satu paper ni. Environmental dimension. Nampak tak? Dia ada logo open access. Maksudnya kalau jurnal ni kalau saya download dapat free je, tak payah bayar ataupun tak perlu ada password. So saya klik dekat environmental dimension additive manufacturing tu. So saya klik dekat PDF, saya dapat full text. Saya dapatlah full text daripada jurnal dekat Willy. Okay, advanced search. Advanced search citation, kita kena tahu nama jurnal. So saya tahu nak tahu jurnal, saya kena tahu nama jurnal lah. So kat sini saya type Journal of Supply Chain Management tahun 2020. Saya nak cakap spesifik. You boleh gunakan spesifik ya. Nak volume 56, issue nombor 1, page nombor 10. Kalau saya nak cari macam tu kan, pun boleh. Jadi klik dekat search. Dapatlah jurnal tersebut. Tapi artikel ni tak boleh nak full text sebab artikel ni tak dapat nak diakses. Okay. Willy Journal Finder. Nampak? Kita yang untuk journal finder ni ada 4 tau. Sampai bila-bila you kena ingat. Kita ada web of science, manuscript matcher. Kita ada journal finder oleh SciDirect.
Kita ada journal suggester, ada daripada Springer. Willy ada journal Finder. Empat je yang kat dunia ni ada yang buat benda ni. Empat publisher je ada yang buat benda ni. Dia permudahkan kita masuk saja abstract dengan kita punya description atau masukkan title dan abstract atau description, dia akan match journal kita kat mana yang sesuai dalam bidang kita. Sama je find matching journal, you masukkan you punya title, manuscript title dengan manuscript abstract. Okay. Jadi bila you masukkan, saya masukkan dalam saya punya ni. Kemudian saya klik find. Bila klik find, dia jumpakan beberapa lah. So ada 74 search result. So jumpalah berapa nama-nama journal tu. Jadi saya buatlah. Oh, journal impact factor tinggi kan. Semakin tinggi impact factor, maksudnya journal tu semakin bagus. Kan, paling tinggi ranking dia. Okay, jadi saya ada jumpa 74 journal lah kat sini. Okay. Jadi ada keluarlah semua. Kalau saya minat, saya klik je. Okay. Boleh klik kat business strategy. Saya klik business strategy ni. Saya try juga kat public admin. Saya try juga journal of supply chain management. Okay. Katalah saya try kat business strategy environment yang atas tu, saya klik. Ha, inilah interface dia. Kalau you nak submit article, ha, klik kat submit article. Ha, yang kedua pula, ha, yang journal yang apa, public admin. Ha, ni interface dia. Ha, nak submit article dekat belah kiri tu. Kemudian journal of supply chain management, submit article. Okay. Jadi dekat sini you boleh decide nak hantar kat mana. Oh, ni ranking nombor 2, ni ranking nombor 9, impact factor nombor 6. Jadi you pilih lah yang mana. Kan? Nak ambil yang mana. Yang paling relevant yang atas lah. Apa tu? Star dia. Relevant bar yang paling banyak adalah kat sini. Open access option. Bukan satu paksaan. Option. Maksudnya you boleh bayar atau tak nak bayar. Kalau saya tak nak bayar. Kalau you nak bayar, bayar. Okay. Okay, ni kalau nak register lah cerita. Okay, find journal by title. Okay, kita boleh find dekat Widi ni gunakan tag title. Type lah apa title yang you nak. Search for journal. So, saya type perkataan quality. Saya nak quality kan. So, search for journal quality. So, dia temukan journal of environment quality. Saya tak tahu journal kat sini. Saya type quality je. So, dia match dengan journal of environmental quality. Saya klik yang tu. So dah pergilah environmental quality management. Kalau saya nak hantar journal tu, saya klik submit to this journal. Ha, keluarlah kat journal ni. Ha, adalah cara-cara nak submit kan? You tengok. Ha, macam mana nak submit. Ha, kita tak bincang lah ni. Okay. Cara nak submit lah. Kan? Ni complete. Okay. Selesai satu bab. Ha, maksudnya dah selesai ni. Journal. Okay. Alright. Ada soalan? Okay, nanti boleh tak tunjukkan cara nak guna makcik lambai? Okay, dengan izin saya kena stop share. Bagi saya stop share tu sebab saya sebut makcik lambai lebih daripada 20 kali. Terbatuk-batuk dia. Okay, saya stop share kejap. So you nak tengok makcik lambai kan? Saya pergi dekat share screen. Okay, saya try buka kat website. Sekejap kan, kat sini boleh tak saya buka website kat sini? Macam mana nak buka website kat sini? Saya try buka kat website. Contohnya, you boleh nampak tak? Tak pernah try lagi. Boleh tak kalau tunjuk direct? Sekejap, eh? Okay, saya try. Ada cara tak macam mana nak share dekat website? Saya try tak jadilah ni. Ada sahabat kita bagi link kat situ. Itulah tu Skyhub tu. Saya nak tunjuk kat sini, tak tahu nak tunjuk macam mana nak tunjuk dekat website tu. Saya try nak share screen tapi tak dapat. Saya try buka ni jap. Try kat sini. Nampak tak screen saya sekarang ni, saya tengah type kat Google. Nampak tak? Nampak doktor, nampak. Okey eh. Okay, terima kasih. Google tak ada doktor. Apa dia? Ada Viber 4 tu. Viber 4. Yang Google Viber 4 ke? Oh, saya sekarang ni tengah access kat Google je, tak nampak eh?
Tak betul. Tak eh? Nampak file je, file your file. Oh, file je eh. Saya rasa macam ni, bila doktor share screen tu, nanti dia boleh pilih tau which screen doktor boleh pilih. So, doktor pilih yang Google punya Chrome. Okay, okay. Sekejap saya try eh. Saya try. So, share screen tu. Lepas tu pergi dekat Google Chrome tu. Saya try eh. Okay, sekarang okay tak? Okay. Okay, doktor. Okay, doktor. Jadi makcik lambai tu dia SC Hub. Tu nampak SC SUB. Saya ulang baliklah. Tadi pun kawan kita dah bagi link dah. And SCI SUB Sky Hub ni. Kita jumpalah binatang yang paling bijak buat masa ni lah. Dia sentiasa buat kunci emas ni. Lepas tu biasanya dia akan pergi ke atas sekali. Dia akan tukar-tukar. Yang biasanya aktif yang ada kat atas ni. Jadi you klik dekat Sky Hub ni. Dekat sini. Okay, senang je. Kalau you jumpa mana-mana tajuk yang tak dapat full text, paste kat sini je. Paste kat sini je. Okay, let's say saya try buka je. Saya try buka satu. Sekejap saya try buka dekat saya punya slide tadi lah. Saya buka sekejap. Sekejap je. Saya nak copy paste. Okay, saya copy paste tadi. Contohlah kan, jadi banyak yang full text tak dapat kan. Saya try copy satu. Dan ni tak boleh buka lah dah. Ya. Tak, maksudnya you boleh copy paste tau apa-apa kat sini. Jadi kalau you copy paste, tak semestinya di UI. You masukkan tajuk artikel pun boleh. Masukkan tajuk artikel pun you akan boleh dapat kat full text kat sini. Jadi you all try lah. Dekat website ni you masukkan apa-apa you dapatkan full text. Saya nak tunjuk kat sini, saya nak copy paste pun tak dapat nak buka kat sini. Kalau boleh buka, saya buka dah kat sini. Sekejap eh. Kalau saya boleh buka sekejap. Okay, tak dapat lah. Tapi you all boleh try lah dekat sini. Sky Hub ni untuk dapatkan full text. Try lah semua. Saya rasa benda ni senang. Tak susah mana. Copy and paste je. Tengah copy paste you akan dapat. Okay, saya nak tengok dekat bahagian chatting kalau ada soalan lain. Okay. Dapat eh. Explore eh. Siapa yang tak dapat dekat Sky Hub nanti beritahu. Bagi saya simpan. Terima kasih Zikril. Dia dah share dah. Okay. Tadi senang je. Kalau Rosdi ni tak payah pening-pening Rosdi. Kalau nak guna Sky Hub tu, you Google je. Siapa yang duduk kat atas, dia link tu duduk atas sekali, yang tu je yang aktif. Macam ni tadi saya share dia kan. Bila saya type tadi, yang ni. Ni atas sekali ni kan. Atas sekali ni aktif, dia ada banyak ni. Kita pergi atas sekali ni. Esok-esok dia tukar lagi. Tak apa, kita pergi kat atas je. Pergi kat atas settle. Dia biasa duduk kat atas sekali je. Yang atas dia aktif. Kalau ni Fauziah ni nak tanya soalan. Saya tak jelas eh Fauziah, soalan Fauziah tanya kalau dimension AI boleh tak guna doktor? Dimension AI tu apa yang boleh jelaskan saya tak? Oh, dimension. Dimension boleh guna. Cuma saya tak buat slide yang bagi dimension. Ingatkan dimension apa? Boleh, dimension boleh guna. Cuma saya tak sempat nak explore slide. Apa tak sempat nak buat slide untuk dimension. Best juga dimension. Ni macam lambat dah tahu dah kan. Link agak tu bertukar lagi. Tak tukar. Dia maintain. Dia duduk atas. InDesign perlu register dulu tak doktor? Okay. Setakat nak search tak apa. Dia macam ni Nurhalizah tanya soalan. Nak kena register tak? Okay. Sebenarnya you tak register pun tak apa. Tapi once you nak submit journal dekat InDesign, you wajib register. Kalau setakat nak access kat dia, tak ada masalah. Tak register pun tak apa. Tapi kalau once you nak submit journal, contoh je dekat InDesign, you kena ada register. Kena dapat. Saya lupalah. Sekejap eh. You all tak dapat lagi kan email tu saya share. Lupa pula nak email yang saya rasa tak bagi lagi kat grup WhatsApp you all slide tadi eh. Katalah you all diam je. Okay, saya dah share dah dekat grup WhatsApp. Maksudnya slide untuk petang ni lah. Video tadi saya tak check lagi kat YouTube. Dah habis download, dah buat, dah settle ke belum eh.
Okey, kalau kita gunakan journal finder atau journal suggester untuk tahu journal match dengan tajuk kita, dia memang confirm ke diiktiraf di AWS Corpus dan ERA. Okey, terima kasih Siti Hajar. Dia macam ni kan, journal ni ada tempoh matang dia. Journal tu baru berusia setahun. Baru berusia setahun atau dua tahun atau tiga tahun. Biasanya journal ni kalau usia dia kurang dari tiga tahun tak diindex. Ha, contohnya volume 1 number 1 ada tidak ada tak berindex. Jadi saya nasihatkan kalau you all nak hantar jurnal yang top-top publisher ni ataupun gunakan journal finder tadi, prefer yang usia dia dah lebih pada 3 tahun ke atas. Ha, biasanya dekat journal tu untuk Siti Hajar, kalau kita pergi dekat website tu, dia akan beritahu. Nanti you pergi dekat about, kan atas tu ada home, about. Saya pergi dekat about tu dia bagi detail. Dia akan beritahu jurnal ni ada index ke tak ada index. Biasa top publisher bukan fake. Dia akan beritahu. Kalau jurnal dia cakap Scopus, Scopus lah dia. Kalau dia cakap dia web of science, web of science lah dia. Kalau dia kata ERA, biasanya dia tak cakap ERA ni. Sebab biasanya top publisher ERA ni pun tak dikenal sangat. Cuma Malaysia je iktiraf ERA ni. Jadi kalau you pergi dekat website, pergi dekat bahagian about atau home. Dekat situ nanti carilah maklumat dalam jurnal tu. Dia kata maklumat index. Dia kata maklumat index. Kalau dia kata dia Scopus, Scopus lah. Artikel impress boleh cite? Boleh. Tak ada masalah. Sebab kalau you perasan, Nur Azlin, you perasan kalau paper tu impress pun dia bagi contoh cara nak citation. Cuma tak ada page number. Dia tak ada page number, saya silap volume pun tak ada. Cuma dia ada nama authors dengan nama jurnal. Biasa saya, paper saya tak publish lagi, baru artikel impress tapi dah ada citation dah. Jadi maksudnya orang boleh cite. Dah boleh cite dah. Kita pun boleh cite. And tak ada masalah. Tapi itulah, bila kat Viber orang tanyalah, ini kenapa artikel ni tidak ada page number? Lengkapkanlah kan. Kadang-kadang dia tak boleh tangkap sebab tak ramai juga kalau senior-senior lecturer ni faham tentang artikel impress. Jadi macam tu, you kena jawab elok lah kalau kena kat Viber nanti sebab dia nampak macam kita tak letak page number. Padahal dia bawa impress, mana ada page number kan. Mana lagi soalan? Okey, dia Nur Halizah, dia bidang pertanian ni ada tapi kadang-kadang dia contohnya saya buat leadership dalam agriculture masuk jurnal leadership. Saya cerita pasal performance agriculture masuk jurnal accounting. Kalau kata saya sistem pertanian masuk jurnal IT. Jadi macam tu lah. Jadi Nur Halizah depends. Kalau jurnal-jurnal ni samalah automotif, ada jurnal automotif lah. Ada, tapi saya hantar kat jurnal management sebab saya nak buat otomotif berkaitan dengan supply chain. Jadi dia macam tu. Cuma apa yang kita boleh buat, kita search tadi dekat InnoSign, dia akan temukan kita bahawa kalau topik agriculture tu dekat jurnal mana. Nanti Halizah try explore yang tu. Betul, boleh tak? Tak boleh. Erina tak boleh kita sitekan bahan bacaan sebab kita buat reference bukan buat bibliografi. Semua bahan yang kita cite saja boleh letak kat reference. Sebab kita pakai reference, kita tak pakai biblio. Kan? Oh, ada tanya apa beza and dengan or. Okay, kalau and, baca dua-dua. Keyword and. Saya dan kamu. Saya dan. Kalau or, saya atau kamu. Dia macam tu lah. Dia, dari segi ada dua teks. Saya dan dia, saya atau dia. Dia sistem tu akan baca macam tu lah. Okay, jika kita side my side dalam sisi kita boleh ke? Boleh. Jangan Abu Hanifah jangan confuse ya Abu Hanifah. Kita kalau tulis thesis nak side jenis side lah. Tak semestinya apa web of science ke, Scopus ke, ERA ke, my site ke, tak ada index pun tak apa. Selagi dia journal, selagi dia proceeding, kita boleh cite. Yang saya katakan tak boleh tadi, yang publish artikel kita. Daripada thesis kita tu, kita nak publish artikel. Sebab syarat pergraduat, boleh terima web of science, Scopus dan ERA saja. Jadi kat situlah Abu Hanifah kena hantar dekat journal yang berindex. Tapi untuk thesis kita, kita nak cite mana-mana pun tak kisah. Nak cite buku boleh, cite proceeding boleh, cite journal mana-mana, tak kisahlah berindex atau tak berindex. Jangan confuse kat situ kan, takutkan jenuh Hanifah ni cari artikel yang web pasal dengan Scopus juga kan. Kalau kajian-kajian sains tak apa kan. Kalau kajian macam kawan saya tu, kuih tradisional.
Jenuh dia nak cari citation Scopus dengan ASI kan. Okey, ada lagi soalan-soalan kat bawah. Syarat bergraduat kena publish yang ada index Scopus. Okey, yang pertama Fauzia Muhammad, you kena contact dekat IPS University ataupun masih induksi biasa disebut. Check dalam website atau tanya senior. Dia bergantung dengan intake. Setiap intake masuk dalam universiti ada berbeza-beza dia punya syarat. Jadi masa you masuk dekat Universiti Fauzia Muhammad, itu you masuk dekat universiti tahun bila you kena tag, kena check. Masa syarat you tu, apa syarat dia? Kalau ada syarat dia kata, kena Web of Science atau Scopus, kena dua artikel, kena ikut lah. Dia jangan compare pula kawan-kawan dekat UPSI. UPSI era je. Daripada dulu, kini dan selamanya ada dua je era. Kita tak nak pergi pada Web of Science dengan Scopus, nanti tak ada student belajar dekat Malaysia. Sebab tu SLP pun ramai datang kat UPSI sebab kita nak pastikan semua boleh graduate on time. Tak payah pening-peningkan dia pasal nak publish artikel. Itu strategi kita orang lah dekat UPSI. Okay, syarat bergraduat kena publish yang ada index Scopus contoh. Ada tak kemungkinan bila tiba jenis kita akan hilang index? Bila grad nanti saya tak berapa jelas sebab ada masa berapa lama dia orang bagi index. Dia contoh macam ni. Kalau jurnal tu masih sekarang ni, tahun 2000 ni Scopus. Okay, Scopus. Tiba-tiba you nak grad tahun 2022. Tiba-tiba jurnal tu discontinue. Tak diterima. You kena buat artikel lain. Sebab tu tadi you kena hantar artikel kat top publisher tadi. Top publisher tu jarang sangat-sangat lah. 0.0001% kot. Dia akan keluar discontinue. Jurnal-jurnal yang top publisher jarang keluar discontinue. Jadi sebab tu selamat lah. Kalau you pergi dekat iklan-iklan yang keluar kat Facebook, iklan-iklan dekat WhatsApp tu, dekat conference tu, kena check dulu. Saya tak kata saya tak menghalang, saya menghalang. You kena check dulu. Saya tak nak. Saya kalau komen kat Facebook, saya banyak nak komen. Dia orang ni cakap ucap-ucap tanya, saya boleh je potong telefon lah. Ni ucap tanya sekejap je. Kau tunggulah 6 bulan. Kena discount you agenda tu. Takkan saya nak cakap macam tu kat komen Facebook, marah dia orang. Baru tengah seronok. Kawan-kawan ucap tanya. Tapi dalam hati saya tahu, oh lama, jenis ni ke dia nak keluar dah. Macam mana nak cakap dengan budak ni? Budak ni bawa save satu. Kalau saya cakap kan takut terasa. Kata saya tak ada support, tak beri motivasi. Tapi sebenarnya saya tahu jurnal tu akan discontinue. Macam mana jurnal tu discontinue? Terima kasih. Nak tahu sangat. Okay. Jurnal ni sebenarnya dia ingkar. Kenapa ingkar? Nama jurnal dia contohnya, nama jurnal dia adalah International of Agriculture. Nama jurnal dia International of Agriculture. Tapi yang hantar jurnal tu bukan bidang agriculture. Kena penalti lah. So penalti sekali, penalti kedua kali. So salah publisher tu menerbitkan artikel yang bukan dalam konteks agriculture tu satu. Yang kedua dia inkar lagi. Jurnal ni law dia, masa dia mendaftar dan dapatkan Scopus atau Web of Science, hanya diterbitkan 4 kali setahun. Okay, dia inkar, dia terbit pula 9 sekali. You langgar, you perintah, discontinue. Okay, you inkar lagi. Biasa satu isu tu ada 10 paper je. Jadi 4 isu setahun, maksudnya setahun 40 paper je. You income dah lah buat sebulan sekali, dalam sebulan terima 200 paper. Jadi dia sebenarnya, bagi saya yang keluar discontinue tu, kebanyakannya adalah dia orang ni ingkar arahan. Maksudnya dia melanggar daripada perjanjian. Tu nama dia. Dia masih nak minta tu, dah cakap lah, jurnal kami ni terbit 4 kali setahun je. Sekali setahun ni setiap satu isu tu 10 paper je. Jurnal kami ni agriculture, hanya bidang agriculture saja diterima. Tapi bila dapat Scopus dengan Web of Science, masing-masing naik tocang. Jadi betul dia yang kena tarik. Sebab dia orang tak ikut spek yang telah ditetapkan oleh Web of Science dan Scopus. Dia orang ada audit. Kenapa dia boleh dapat discontinue? Masih kita buat audit, kita check jurnal ni ingkar. Lepas tu keluar, dalam tempoh 4 bulan, kita kick out dia. Sebab dia ingkar daripada, kenapa dia orang nak ingkar? Money matters. Kan you tahu kan, nak terbit satu artikel jurnal ke, bayar RM2,500, RM3,000 kan, dia orang nak duit. And kalau hantar, katalah RM1,000. And 40 paper, bawa RM40,000. Alang-alang artikel dapat Scopus, jom kita terbit satu isu, RM100. Jadi setahun RM1,200. You kira lah. 1200 kali dengan 1000, berapa dia punya untung. Jadi tak kisahlah kena tarik Scopus pun tak apa, yang penting kita kaya. Jadi banyaklah berlaku bisnes-bisnes tu kat luar sekarang. Okay, macam ni Erina, jurnal yang kita bincangkan tadi tu jurnal-jurnal yang bagus servis dia. Jadi jurnal-jurnal tu mesti nak dapat jurnal tu mesti kena bayar juta tau. Kalau UPSI ni bayar berjuta-juta ringgit nak dapatkan akses benda tu. Jadi dia make money. Okay, sekarang dia bagi options.
Dia bagi option kat kat Arena ni journal ni nak tepi kita orang boleh nak bayar ke tak nak bayar. Kalau bayar, siapa-siapa boleh access artikel kita free of charge. Buat boleh full access. Kalau you tak nak bayar, artikel tu tak boleh access. Hanya orang yang ada access saja yang boleh access. Ha, itu je pilihan. Terpulanglah nak bayar ke tak nak bayar. Saya tak nak bayar. Tak tahu kalau Arena nak bayar, bayarlah. Ha, jadi itu pilihan. Sama ada nak bayar ataupun tak bayar. Ikut. Ha, cerita dia, hipotesis dia, nak bayar, tak nak bayar. Ha, kalau bayar, artikel di open access kan. Tak nak bayar, tak apa. Siapa yang boleh access saja yang boleh tengok. Ha, ataupun guna makcik lambai. Ha, kan? Yang pelik, yang pelik kan ramai orang suka bayar. Saya pun tak faham, saya tak bayar. Ha. Ha, daripada you nak daripada you nak bayar, baik you bayar kat saya. Tak adalah, maksud saya simpanlah duit, macam-macam boleh buat duit tu. Ha, kan? Okay, syarat perguruan kena publish yang ada index corpus. Okay, ni tadi dah cerita dah. Okay. Okay, ni pun dah. Okay, ada lain tak? Saya rasa dah, saya dah jawab dah semua soalan tu. Ada soalan lagi nak tanya? Terkejut saya. Saya ingat lama. Punya awal habis punya. Eh? Ada soalan-soalan lagi? Boleh nak tanya direct kat live ni pun boleh juga. Tadi yang betul lah, saya pun terperasan juga. Nantilah kalau ada rezeki saya buat dimension tu, nanti saya share kat group ni. Jangan live group eh. Dia ada tanya yang dimension ni. Saya pun rajin tengok dimension I ni. Ha, nanti saya kalau ada nanti saya explore. Eh? Dia sama juga macam Google Scholar, sama juga dengan Scopus. Maksudnya Scopus, dia ada Scopus ID, kita ada Pablon, kita ada Dimension, kita ada Google Scholar. Ha, kita boleh explore juga. Tapi baru lah, Dimension ni baru. Okay, macam ni lah. Ni saya jawab eh. Dia orang tak pernah cakap pun begini. Saya cuba interpretasi. Macam ni Siti Hajar. Kalau kita bayar, macam biasalah kalau kita meniaga, kalau orang bayar, servis dia okey sikit lah. Dia cepatkan sikit lah artikel tu dia terbit. Tapi tak adalah cepat sangat. Don't consider dia, kalau kata you bayar tu, chances untuk accept tu adalah lebih sikit. Macam tu je. Kan? Saya kalau setakat bayar RM50 tak apa. Kena bayar RM12,000, RM7,000, RM6,000. Saya rasa tak berbaloi untuk bayar. Kan? Kalau kata bayar RM100, permudahkan artikel tu terbit, cepat tu terbit, tak apa. Kan? Kalau beribu-ribu ringgit tu, macam itulah maksud dia. Dia orang tak cakap pun, cuma kita merasakan. Dan saya tak pernah open access tau. Jadi saya tak boleh nak agak macam mana berlaku, macam mana open access tu. Yang open access yang mahal-mahal tu lah. Jadi mostly saya hantar yang free. Jadi tapi saya rasa tengok kawan-kawan saya bila hantar yang open access tu, saya nampak cepat. Sebab saya pernah hantar jurnal tu, saya hantar dekat 2 tahun setengah. Dia hantar jurnal tu, dia bayar almost 8,000 lebih dia bayar. So dia dapat terbit kurang daripada setahun. Saya tunggu dekat 2 tahun setengah. Jadi mungkin kat factor-factors tu lah. Tapi diorang tak cakap. Diorang deny benda tu. Diorang cuma cakap, it's up to you brothers. If you want to pay, we open access your article. If you don't want pay, you go through the standard of subscribe. Jadi optional dia kata. Diorang tak explain. Banyak dah try tanya, diorang takkan cakap yang dia come up dengan better service. Diorang tak cakap. Tapi bila kita compare dan we all observe, so little bit ada kita nampak bahawa bayar tu ada chances sikit. Dan mungkin dari segi kecepatan, dari segi perkhidmatan tu ada lagi. Eh? Yes, tesis Indonesia sama macam Malaysia. Sama eh, umum Adib. Sama macam Malaysia, ada rezeki kita pergi dekat universiti tu, kita dapat akses, ada yang tak dapat akses. Dekat Indonesia, of course lah, tengoklah populasi dia. Diorang memang lagi tinggi. Kalau tanya saya, jurnal dekat Indonesia memang sangat banyak. Okay, tapi tengoklah, you kena fahamlah. Dia sama. Kalau tanya saya kan, Indonesia sama macam India dan Pakistan. Maksudnya populasi dia sangat ramai, dia banyak artikel. Tapi kalau tanya saya, saya tak kisah dari segi bahasa dia. Yang paling penting saya nak finding dia. Sebab based pada artikel ada finding, saya nak cite finding dia. Jadi banyak artikel daripada Indonesia. Tapi dia pun tak buat macam Malaysia. Dia tak buat lagi macam, saya tak tahu, Indonesia belum ada lagi macam my site. Nanti kalau ada saya beritahu. So far dia orang tak ada my site lagi. So kalau ada my site, of course saya dah akan share tadi dekat
dekat group tu nanti. Ha, tapi dia konsep single lah, kena pergi Indonesia ke banyak universiti, kena pergi satu universiti, kena pergi satu universiti, pergi satu universiti, satu universiti. Ha, kan? Tapi in term of you boleh site jurnal Indonesia, ni cerita kan, cerita dah advance sikit. Kenapa saya tunjukkan jurnal top-top publisher? Sebab saya nak memudahkan you all publish jurnal dekat Scopus dengan Web of Science. Ni saya honest, saya kena jujur. Kalau you nak publish dekat Scopus, you kena cite jurnal Scopus. Kalau you nak hantar dekat Web of Science, artikel nak dapat impact factor tinggi, H index tinggi, you kena cite jurnal impact factor jurnal tinggi. Okay, saya sambung Umu Adib tadi. Alang-alang saya buka website ni, saya buka Simago jap eh. Saya buka Simago tengok jurnal Indonesia. Jurnal Indonesia banyak jurnal Islamik. Saya pergi kat Simago ni, saya klik kat Simago. Okay, kalau you all nampak saya tengah buka Simago. Nampak tak you all? Saya tengah buka Simago, nampak tak? Nampak. Okay, saya tengah klik Simago, saya klik kat country ranking. Saya klik kat country ranking, saya pilih Indonesia. Okay, saya pergi dekat all region ni, saya pilih Indonesia. Oh, sorry. Ni kat sini mana negara ni? Patutnya ada kat sini. Okay. Ke jurnal ranking. Jurnal ranking pergi kat country. Okay. Okay, pergi kat jurnal ranking. Silap kan? Saya pergi kat jurnal ranking. Lepas tu, yeah, saya pergi kat jurnal ranking. Pergi dekat origin country. Saya pergi kat bawah tu, saya pilih Indonesia. Okay, klik Indonesia. Okay, bila saya klik kat Indonesia, kita akan nampak banyak jurnal daripada Indonesia lah. Okay, tengok. Dia ada jurnal pendidikan IPA Indonesia. Okay, you ada jurnal. Tak silap saya banyak jurnal Islamik kat Indonesia. Sekejap eh. Ni semua Scopus eh. Jurnal Indonesia yang Scopus. Nampak ni. Dia ada Cakrawala Pendidikan Journal of Indonesia Islam. Kudus International Journal of Islam of Studies. Ni semua open access. Q1 ni nampak ni. Eh? Journal of Indonesia Islam. Q1. Kudus International Journal Islam Islam. Q1. Okay, kan saya dah ajar tadi kita boleh gunakan Simago. Dia katalah you nak hantar Journal of Indonesia Islam, klik kat sini. Klik kat Journal of Indonesia Islam. Okay, kat bawah tu kita scroll down. Kita pergi kat website dia, nampak ni, klik kat homepage. Klik kat homepage, klik homepage. So dia pergi dekat journal tu, harap-harap boleh buka lah. Dapatlah pergi Journal of Indonesia Islam. Okay, kalau you nak tengok kan, kat sini ada hope, about, login, register, search. Klik dekat achieve. Klik dekat achieve. So ada jenis yang baru. Saya nak pergi jenis 2020 ni, saya klik. Jenis kat klik ni. Ni jenis-jenis dalam bidang Islamik di Indonesia. So ada yang yang buat Indonesia. And Muhammad Ansor, di kebanyakan orang Indonesia lah. Mungkin ada orang Malaysia juga hantar kat sini. Ni jenis Q1 tau. Bukan sikit-sikit, jurnal Q1 jurnal Indonesia ni. So nama ni semua Indonesia, tanya bahasa hidayah, social education. Ni nampak ni, social education through digital literacy among Indonesia female Muslim activists. Maksudnya bukanlah bukanlah maksudnya Islamic studies yang mendalam. In social science part pun boleh kaji. Ni kajilah. Raihani. Ni contoh ni, a model Islamic teachers education for social justice. Kalau nak kan, klik kat sini. Oh, boleh kat sebelah tadi PDF. Klik PDF. Dapatlah full text dia. Kalau klik download, dapat full text dia. Dapat kan? Full text daripada Indonesia. Jadi, salah satu option kalau nak dapat jurnal kat Indonesia, kita boleh gunakan kaedah tadi, kaedah Simago. Nanti Umu boleh try kat situ lah Umu. Tengok jurnal Indonesia banyak kan? Nanti you try kat situ, try. Pergi dekat Indonesia, sebab Indonesia banyak jurnal Scopus. Klik kat situ, Simago yang you dapat. Okay, Q1 dan Q4, Haliza macam ni dia tak tepat, tapi saya ambil satu formula mudah. Katakanlah jurnal dalam satu bidang, jurnal dalam satu bidang. Okay, katalah bidang management. Secara kebetulan, ni namanya kebetulan, kita ada 100 jurnal terbaik. Okay, so jurnal terbaik tu ada 100 jurnal terbaik dalam bidang tu. Top 1 sampai 25 tu Q1. Top 26, 50, Q2. 51 to 70, 75, Q3. Ranking 76, 100, Q4.
Ha, jadi maksudnya kalau yang 101, 102 tu tak ada, tak ada queue. Ha, dia mungkin Q5. Ha, Q5 tu kereta je, tak ada lagi Q4. Jadi dia macam tu. Tapi tak semestinya kena 100. Tapi saya nak tajikan contoh mudah supaya faham. Sebab ada formula dia. Ha, jadi kat situ. Okay. Tadi ada tanya saya pasal H index kan? Sekejap saya tunjuk H index macam mana. Okay. Saya buka Google Scholar contohnya. Saya buka Google Scholar sekejap lah kan. Sekejap saya type nama saya sekejap. Senang. Saya type nama saya. Okay, ni Google Scholar saya. Okay, Google Scholar saya biasa nak tunjukkan macam mana baca ni. Okay. Bila you tengok kat sini ni, nampak tak H index saya? Sorry. H index saya adalah kat sini adalah 19. 19 H index. Kalau you nampak kat sini ada 19 H index. Kalau 10 ni, saya ada 43 artikel, saya ada 40 artikel yang telah di-cite 10 kali. Minimum 10. Saya ada 43 artikel yang telah di-cite 10 kali. Tapi untuk citation, saya ada 1,293 citation. Macam mana H index? H index senang je. Kalau saya ada 19 artikel, semuanya dah ada 19 citation. Sorry, 19 citation. Kalau saya ada 3 paper, ni paling mudah lah, ambil 5 paper eh. Minta, boleh follow. Saya ada 5 artikel. 5 artikel saya tu dah dapat minimum at least 5 citation. Artikel pertama saya 5 citation, artikel kedua saya 5 citation, artikel ketiga 5 citation, artikel keempat 5 citation, artikel kelima 5 citation. H index dia 5 lah. Katakanlah saya ada 5 artikel, saya ada 5 artikel tetapi artikel pertama ada 5 citation. Artikel kedua ada 5 citation. Artikel ketiga ada 3 citation. Artikel kedua 3 citation, artikel keempat 3 citation. Artikel kelima 3 citation. Jadi H index saya 3. Dia baca kumulatif. Kalau nak dapat 5 H index, at least kena ada 5 artikel, kelima-lima artikel tu minimum kena dapat 5 citation. Ha, jadi macam kes saya ni, saya ada 19, saya ada 19 artikel yang mana 19 artikel tu dah ada 19 citation. Ha, contohlah saya cite, nampak ni macam cite ni kan? You nampak tak paper ni? Jadi paper pertama ada 156 citation. Saya pun turun bawah. Tengok 19 kan cut off dia. Ha, nampak tak ni 21? Ha, ni nampak ni. Ni cut off dia. Jadi semua paper kat bawah atas tadi ada 19. Jadi saya punya kat sini kumulatif saya 19 citation jadi. Jadi kalau saya nak 20 citation, saya kena pastikan semua paper saya dapat 20 citation. Kalau sini naik 20, H index saya ada 20. Kalau saya nak 21, sini kena 21, sini kena 21, paper yang ke 21 lepas ni pun kena 21 juga. Macam ni. Ni yang ke paper yang ke 20, ni paper ke 21. Katalah paper exploring ni paper saya ke 21. Saya nak dapat H index 21, kena make sure ni 21 citation, 21 citation, 21 citation. Baru saya dapat 21 citation. Kalau saya nak 22 citation, paper yang ke 22, 22 citation, 22 citation, 22 citation, 22 citation. Banyak lagi lah. Nama lagi lah saya nak dapat 22 citation ni. Ha, itu baca dari konteks. Macam mana nak tahu pasal citation. Ha, kan? Okay. Okay tak? So far siapa tanya sebelah ni? Fauzia, apa tadi? Clear tak? Maksudnya saya ceritakan tadi apa? I10 index dengan apa ni? Hash index tadi. Okay. Bukan senang eh. Maksudnya kalau kata nak minta Profesor Madia kena dapat 5 hash index, you kena pastikan you kena ada 5 artikel. 5-5 artikel tu kena ada 5 citation. Kan? Saya pun lama nak dapat statistik tu lambat. Lama jugalah nak bagi boleh dapat banyak citation tu. SDR tu nama lain. Nama lain bagi Scopus. Dia tadi kalau Web of Science, WAS tadi tu, dia pakai impact factors. Untuk Scopus kita pakai SDR. Biasanya kita tak pakai SDR sangat. Kita pakai impact factors. Mostly mesti untuk ranking mesti pun kita pakai impact factors, tak pakai SDR. Jadi SDR tu untuk knowledge, untuk orang yang Scopus sajalah yang mostly. Sorry doktor, yang kata 5 citation tu siapa yang buat? Artikel orang lain lah. Kata saya ada publish artikel. You cite saya. Okay, you cite saya dan you punya artikel publish. Dapatlah satu citation. Bukan, maksudnya
you orang lain, saya paper saya dah publish. Paper saya dah publish, you cite paper saya. Tapi you kena cite saya paper saya, you kena publish paper you tu. Kalau you cite tapi you tak publish artikel tu, tak jadi apa-apalah citation. Dia kena baca online dengan online. Artikel yang publish dah publish. Ha, kalau you cite tak publish, tak kira. Macam mana dia error sangat tu, magic show. You tulis kat kertas kosong, saya cite Fazli, dia turut-turut naik citation. Ha, mana boleh. Dia kena artikel you tu kena terbit and publish, baru citation saya naik. Contoh, you publish artikel, lepas tu publish besok. Ha, naiklah citation saya 1294. Sebab you dah cite saya satu paper. Ha, kata esok lusa, sahabat lain pula cite. Kata ada dua paper saya dia cite. Naiklah 293, 2, 295. Ha, macam tu. Okay. Okay, ada soalan-soalan lain. Tak apa, ni soalan-soalan tinggi cerita pasal citation ni. Biasanya cerita-cerita citation ni bila kita dah publish artikel. Kan? So kita sekarang masih lagi stage untuk dapatkan artikel dan thesis. Ha, kan? Tak apa, you all boleh tanya. Tak ada masalah. Okay. Ini bukan kerja saya seorang 19 ni, student-student saya. Biasa student saya yang cemerlang, dia orang yang banyak. Saya menumpang kasih dia orang je, tak ada apa sangat. Eh? Doktor, rasanya dalam chat box tu ada lagi doktor tak jawab kot. Ada ya? Okay, sorry. Puan Fauziah Muhammad rasa belum jawab tu. Terima kasih. Sekejap. Saya terlepas pandang tu. S-Index dah jawab. Fauziah. Apa eh? Artikel yang tak boleh open access. Ha, okay. Fauziah tanya. Terima kasih. Artikel yang tak boleh open access, writer boleh tengok sendiri ke writer? Dan salah ke kalau kita download kat mana-mana untuk orang site kita? Sekejap, saya baca dulu. Artikel yang tak boleh open access, okay. Writer boleh tengok sendiri ke? Tak juga. Kata saya terbit dekat InDesign. Kalau saya tak boleh access, saya tak boleh access juga. Tapi kalau Emerald dia bagi chance, dia bagi saya macam partial password. Contoh dia bagi saya 2 minggu, 3 minggu macam tu je. Jadi writer sendiri pun tak boleh access. Kalau saya tak boleh access benda tu. Okay? Dan salah ke kalau kita download kat mana-mana untuk orang site kita? Macam mana tu? Orang site kita, salah ke kalau kita download kat mana-mana untuk orang site kita? Tak ada masalah. Orang contohnya site, dia macam dekat ResearchGate, Doktor. ResearchGate tu maksudnya you kena baca law dia sebenarnya. You tak boleh letak full text sebenarnya, melainkan kalau artikel tu open access. Kalau artikel tu bukan full text, you letakkan open access, salah sebenarnya. Saya pun buat juga, saya pun bersalah juga. Cuma setakat ni tak masuk penjara lagi ya. kan? Jadi ramai je orang buat, dia geram. Susah sangat dapat full text. Orang macam konsep kita bagilah full text kat ResearchGate tu, tapi sebenarnya dari segi etik salah. Okay, ada law dia kata macam ni. Ini pun salah kot, saya cuba cari tak jumpa. Dia kata okay, artikel tu kalau dah publish, kalau dah lepas 3 tahun boleh masuk ke ResearchGate. Saya cuba cari term tu pun tak ada. Tapi biasanya ResearchGate dia raikan lah. Dia biasanya sign direct tahu you upload dalam ResearchGate, tapi dia tak adalah macam penalty ke tak. Dia macam tak apalah, biarlah kat dia. Jadi macam tak adalah macam tumor kapitalis sangat lah sampai nak saman ke tak lah. Tapi dari segi ethics, salah lah sebenarnya. Tapi the way kita nak increasekan citation, kita buat lah. Suatu masa dululah, masa saya start buka Google, buka ResearchGate tu 2013 ke 2014 saya start. Semua saya masukkan free dalam tu. Bagi senang orang boleh download kan. Lepas tu kendian saya tak buat lah. Jadi saya pun tak aktif dah ResearchGate tu. Jadi saya banyak saya tak masuk. Sayang tu tak aktif balik. Kena aktifkan balik ResearchGate. Tak done nak tengok. Doktor nak tanya boleh? Boleh, silakan. Saya memang nak jawab soalan je. Banyak ni orang tanya dekat chat ni. Okay, you boleh tanya. Okay, macam ni. Kan tadi kita yang pasal bayar dengan tak bayar tu kan, bila kita hantar, kita nak publish paper dekat mana-mana jurnal kan. So, okay. Macam kalau kita tak bayar, doktor cakap dia akan ambil masa yang agak lama, macam 2 tahun. So, macam kami ni yang kena publish paper sebelum graduation tu, macam mana strategi dia, doktor? SEM 1 dah submit ya? SEM 1? So, tak, memang betul. Okay, SEM 1 dia dah siap apa? Apa yang dah siap SEM 1? Tanya je lah general. SEM 1 apa yang dah siap? Saya baru siap chapter 1 tu, chapter 2 lah. Tapi banyak lompong lagi lah, doktor. SEM 1 dah chapter 1, chapter 2. Banyak sangat tu. Saya nak, you nak tahu, kita boleh publish artikel dengan research background je. Okay, besok saya ikut follow doktor.
memang kita boleh keluarkan satu artikel daripada research background je. Tapi yelah, tak boleh lah expect Q1 kan. Tak boleh lah hantar Web of Science, tapi kita boleh hantar juga jenis-jenis scopus yang boleh terima paper general review. Itu yang kena tahu. Kalau tanya saya, semua student saya, saya advise. Ada juga yang tak nak kan, tak apalah tak nak paksa. Tapi saya advise, ada juga yang ramai SEM 1 dah publish artikel lah. Nak dapatkan era kan, hantar je lah SEM 1. Saya buat conference setiap bulan. Setiap bulan saya buat conference tu, ramai ada orang SEM 1 dah ada publish artikel. Ada seorang tu menarik, saya tak nak pening kepala, saya nak buat simple je. Saya nak buat benda-benda yang hebat-hebat dalam dunia ni lepas saya dapat PhD. Masih buat PhD ni dapatkan lesen je. Jadi dia kata SEM 1 dah publish 2 artikel. Hilang stres sekejap dia kata. Orang lain pening nak publish artikel, saya tak payah lah. Kan? Dia pergi conference saya, SEM, dia hantar 2 artikel, lepas tu publish era kan. Jadi dia konsep malas nak pening kepala kan. Itu contoh lah. Saya pun ambil minimum charges sebab dia nak token sikit. Jadi kalau conference saya tu, harga conference tu RM198. Satu artikel RM300.50. So kalau dua artikel dia RM700. Kalau student UPSI boleh claim RM2,000. Itu pun tak habis claim tu. Bawa RM100 guna. Jadi ada balance lagi. Jadi student UPSI dia tak pening kepala. Dia hantar satu bundle je tu, hantar dekat tempat saya tu. And dia nak dua artikel, empat artikel pun tak ada masalah. Contohlah. Tapi dia hantar yang very simple je lah. Research background, chapter bahasa tu. Nanti yang bagus-bagus dekat data method tu hantar dekat Scopus dengan Web of Science lah. Tu namanya strategi. Kita kena starting point dia, kita go to the quantity first. Hantar benda yang simple untuk dapatkan syarat graduan. So yang material yang bagus-bagus, yang best-best kat 2, 3, 4, 5 tu, hantar nanti dekat Emerald ke Science Direct ke. Itulah strategi dia. Terpulang pada masing-masing. Ada orang macam dia tu ambitious lah, tak apa aku nak hantar Q1 kan. Tunggulah S4, S5 baru dah hantar. Lepas tu tunggu 2 tahun nak terbit kan. Kalau tanya saya, saya memang minta hantar you top publisher. Tapi untuk peringkat awal ni, kita baru nak SEM 1 ni, at least kita belajar-belajar. Sambil-sambil belajar-belajar tulis artikel tu, why not kita publish era dulu. Nah, contohlah era kan. Untuk lepaskan syarat graduan. Settle lah. Isi dia kena sama ke doktor? Ke kita kena ubah sikit? Tak ada masalah. Sama. 100% sama. Tak ada masalah. Sebab turn in, kalau you nak tahu, kita ada button untuk delete. Sekiranya you submit thesis, sekiranya thesis tu dapat detect similarities dengan artikel jenis ni, kita boleh delete dekat box dalam apa turning in tu. So dia tak baca. Sebab dia remove. Sebab apa saja kerja PhD, bukan kerja master eh. Selagi topik artikel you publishkan tu ada sebahagian daripada tajuk PhD, so tak ada masalah. Copy paste daripada thesis pun tak ada masalah. Tak ada issue at all. Cuma dimomokkan. Saya tak tahu kenapa ada orang kata lagi masih tak boleh. Sebab saya tenaga mengajar turn in, banyaklah kalau RU University. Bayangkan kalau dekat UKM tu, USM, UM, 100%. Tesis dia tu, 100% semua daripada artikel jurnal. Nama dia PhD Publisher. Dia ada terbit artikel 2 Q1 je, crack lah. Dia tak perlu hantar tesis, dia hantar artikel je. Tu namanya PhD artikel. Lagi 100%. Kan? Kalau kita tak boleh, joinlah, buatlah pertubuhan persatuan-persatuan Kiswazah Malaysia. Tegakkan keadilan. Tak ada masalah lah, turn in friendly. Ramai isu dia, kadang-kadang ada pesyarah tak tahu nak guna turn in. Tu masalah dia. Kan? Macam saya ajar training, memang saya ajar lah. Okay, ni turn in untuk pesyarah. Ni nampak ni button apa ni. Kalau student publish artikel tu sama dengan thesis. Ni kerja dua-dua kerja PhD. Remove. Supaya turn in dia akan turun. Boleh ke? Memang boleh. Tak baca manual ke? Manual teknik itu jelas kat situ kan, explain. Dia bukan senang, Erina. This we call that how you progress yourself. Maksudnya you starting point. Baru nak move kan, baru nak gerak. So kita pun realistic. Baru SEM 1, at least kita try benda yang very simple dulu. Publish dulu yang benda simple. Next time, okay, baru kita ada macam, aku dah try era. Okay, nah, aku tak nak hantar era dah lah. Aku nak hantar Scopus pula. So kita ada drive. Hantar Scopus pula. Yes, aku nak hantar Web of Science. Maksudnya orang gerak ikut apa? Ikut step yang pelan-pelan, lama-lama dapat lah. Terpulanglah benda masing-masing. And kalau student saya kat UPSI, dia kata, apa nak pening-pening, UPSI dah bagi RM2,000 kan, guna je lah duit tu. SEM 1 lagi dah habiskan duit tu. Pergi 2 conference, settle. Dia kata, duit pun tak payah pening kepala kan. Kalau conference saya lagi best sekali, online je. Tak payah pergi pun. Hantar video, settle. Video pun 2-3 minit je. Buat syarat. Okay, tu cerita lain lah. Kita fokus pada kita punya hari ni. Ada soalan tak? Sebab banyak ada kat guru WhatsApp ni tanya soalan, saya nak jawab dulu.
Okay, nanti saya jawab soalan bawah, saya nak yang atas dulu ni. If paper dah diterbitkan dalam buku conference pada tahun 2012, lamanya 2012. Bolehkah if kita upload masuk dalam research kit untuk bolehkan paper site? Okay, Faizul Nazira, saya katakan tadi saya tak boleh cakap boleh, saya cakap tak boleh. Ikutkan dari segi law, kalau benda tu online tak ada masalah. Kalau benda tu offline ataupun tak open access, buat je lah. Tapi setakat ni tak ada orang kena saman lagi lah. Tapi kalau ada orang kena saman, kita pakat-pakat kita keluar lah. Okay, Muhammad Syamin kata, Doktor, even kita dah ada search guna advanced search tu kan, macam mana kita nak fast scan artikel tu very helpful sebab ada juga tajuk look like macam kita tapi bila kita baca macam apa yang kita nak. Sama Syamin, ini namanya don't judge from the book cover. Tak boleh nak buat apa, kita pun tak boleh nak scan ni macam mana. Kalau saya ada ilmu scan, saya scan siap-siap lah. So kita tak ada cara ilmu yang scan, apa yang kita boleh adalah baca abstract. So Syamin akan baca abstract. Kalau tanya saya lah sifat manusia kan, sebab sekarang ni internet laju. You click download dia tak sempat baca abstract, download dah siap. Sekarang ni orang pakai Mendeley, lagi laju meroket dia orang ni. Sedut je kat Mendeley tu. Kalau tanya saya, the way you nak baca, the very good is adalah you baca dekat bahagian abstract. Second part you kena baca adalah conclusion. Kalau saya lah, saya baca abstract, kemudian saya baca conclusion. Sebab because of student, dia nak dapatkan semua the all the idea for the next extension, dia ada dekat conclusion. Jadi baca dekat conclusion dan abstract lah. Tapi untuk cara scan lain tak ada. Kan? Adalah guna cara dekat Scopus tu tapi agak advance sikit lah. Saya rasa untuk sesi kita hari ni saya tak ajar untuk tu. Tu namanya extract data daripada Scopus, dia akan summarykan keluar dekat Excel. Maksudnya dia akan keluar metric Excel. Kat situ you boleh simplify. Tapi benda tu hands on. Saya cuba buat dengan lecturer itu nak buat dekat Google. Menggelupoh masing-masing apa? Masing-masing, hey, kat mana nak tarik kat mana? Jadi macam mana kalau korang depan mata senang pun ajar ni. Jadi ada tapi bagi tu advance lah. Mungkin in future kot Syamin, kalau ada rezeki kita jumpa lagi nanti, saya akan ajar macam mana nak extract. Kita keluarkan data daripada Scopus, dia akan summary dalam Excel. Maksudnya kita export data. Nama dia export data. Tapi itu agak advance lah sikit. Untuk kita hari ni tema kita ada nak tembus, nak dapatkan artikel, thesis dan journal je. Artikel, journal dan thesis saja. Ada rezeki nanti kita akan go through extract data daripada Scopus. Maksudnya kita tick dia, journal mana yang kena nak, kita dapat summarize export daripada Excel. Itu kita akan buat. Okay? Kalau you rajin, explore kat YouTube. Ada orang, tapi tak ramai lagi lah. Ada orang share extract data Scopus masuk Excel. Okay? Okay, ada lagi tak? Okay. Thesis Indonesia tadi dah kan? Artikel yang tak boleh open access, writer boleh tengok sendiri ke doktor dan salah ke kalau kita. Okay, dah. Baik, tak payah bayar. Dah, saya tak faham berbayar. Okay, tadi dah settle. Syarat bergraduat kena publish index Scopus. Okay, ni tadi cerita kan? Itulah. Kalau tanya saya, Fauzia, kalau you hantar jenis-jenis website-website single, maksudnya website-website company, memang dia boleh index Scopus, tapi itulah kita baru 2020 kan, kita mungkin nak submit tahun 2022. Saya rasa untuk peringkat awal ni jangan hantar dekat jurnal-jurnal macam tu dulu. Okay, baik kita hantar jurnal-jurnal yang established. Contohnya Taylor and Francis tu, 1946 dia dah tubuh dah. Maksudnya sebelum kita merdeka lagi dia dah wujud jurnal tu. So jurnal ni established. Apa yang saya tunjuk sekarang ni bukanlah saja-saja eh. Apa yang kita bincangkan tadi, Sign Direct and Emerald, In the Sign, Springer, Taylor and Francis, apa lagi, Sage, Willy, semua tu ada di library korang. Kenapa library Malaysia langgar jurnal tu? Sebab tu jurnal established, ada ethical value, dia menjagakan kestabilan. Jurnal ni tak buat hal, tak buat pasal, dia professional. So dia tak ada isu tarik-tarik ni, discontinue tu tak ada. Sebab tu juga saya pakai database tu kat sini. Cuma itulah bila saya mengajar kat library pun ramailah dia kata library tak ajar kita orang pun guna Willy. Itulah mungkin manpower dekat library tu tak ke arah situ lah. Sebab tu saya very close dengan library. Kadang-kadang nota saya library pun ambil. Fazli, pinjam-pinjam nota you punya spinger tu, nak ajar kat orang macam mana nak access atau ambil lah. Jadi kat sini saya dah share, maksudnya tak tahulah kalau ada macam library kat Malaysia ni antara yang terbaik UKM. Tak tahulah kalau ada staff-staff kat UKM tu memang dia akan buat lebih baik daripada saya lah. Saya mengharapkan semua orang lebih baik daripada saya. Jadi supaya pelajar lebih tahu macam mana nak access. Jadi you all pergi kat library, duduk je depan komputer, tak tahu nak access. Tak best juga lah. Sebab tu you kena tahu how to access.
Okey, Risalah Fauziah, kalau kita tak publish lagi result kita dalam jurnal tapi dah ada 3 paper review, boleh ke nak Viva? Viva bukan cerita pasal artikel. Nak Viva kenalah submit. Kalau tak submit, kena apa? Maksudnya kalau nak Viva kenalah submit paper 1, 2, 3, 4, 5. Nak submit tak perlu. Dia sekarang ni syarat dia nak kena ada 2 atau 3. Ikut universiti lah, ada 2 dan ada 3. Katakan universiti saya nak 2 je syarat jurnal perindex. Kalau you boleh submit, sebenarnya submit paling awal sem 4 tau. Kalau you nak faham regulation universiti, you paling awal you boleh submit your thesis pun semester 4. Register je sem 4 tu boleh submit, sebab mostly universiti dia dah buat kadar yuran, kadar yuran tu sebenarnya dia punya semester keempat tu kalau you bayar yuran tu namanya break even. Break even. Jadi masa sem 4 tu you register tu you submit, dan ketika tu you dah ada 2 paper. Tak kisahlah paper tu problem statement je, 3-3 paper tu. Boleh? Tak ada masalah. Bukan dia tengok, oh you kalau nak pub, kalau you nak Viva, you kena publish artikel ada data. Tak. Tak ada law yang macam tu. Jadi tak ada isu. Walaupun nak you hantar tu macam contohlah kan. Saya cerita betul-betul ni true story. Pelajar ni dia hasilkan 2 artikel daripada research background saja. Bab 1. Jadi 2 artikel ni betul-betul dia jumpa saya. Nasib baik saya SEM 1 ni saya hantar 2 artikel dekat research background. Kenapa? Masa saya submit SEM 5, saya tak publish artikel lain pun. 2 ni je. Ternyata betul lah saya publish 2 artikel ni, bab satunya akhirnya menyelamatkan saya masa saya submit. Saya baru sedar bahawa kalau saya tak submit SEM 1 itu, saya di tak tahu, saya plan lepas SEM 1 tu konon-konon SEM 2 nak atas scopus lah kan. Tapi dia katakan sibuk pergi fieldwork, boleh data, cari-cari bahan dan sebagainya. Bila nak submit tu, saya dah siap tu, saya turun nak submit. Saya tak fikir pun nak publish artikel sebab SEM 1 dah publish artikel. Jadi tak ada isu. Universiti yang saya sebut ni besar, UPM, UKM, UUM. UPSI kecil, UPSI lagi dah terima kan, tak ada masalah. Okay, peer review maksudnya jurnal, setiap jurnal tu mesti ada reviewer. Kalau you hantar macam kat surat khabar tu kan, you hantar artikel kat surat khabar keluar kat surat khabar, itu bukan peer review. Peer review konsep dia, kita hantar artikel, ada orang komen, ada check, kena pulangkan balik, buat correction, dapat correction, hantar balik, buat correction balik, itu namanya peer review. Di mana artikel jurnal kita direview oleh pakar. Itu namanya peer review. Semenayu dia berwasit. Maksudnya kalau jurnal berwasit tu maksudnya jurnal yang telah direview oleh penilai atau reviewer. Satu, kalau saya buat conference, ramai yang tanya macam Profesor Fazli, kenapa buat conference macam ni? Prof, saya ni buat grup-grup yang simple je Prof. Yang mana-mana pesara-pesara yang tak ada KPI dah bulan 11 ni ha. Dan buat pelajar-pelajar yang SEM 1, yang tak ada platform, saya buat untuk diorang. Profesor dan engineer banyak-banyak tu hantarlah top-top publisher. Jadi macam tu lah kan. Saya meniaga kat Pasar Malam, saya nak cari orang-orang yang nak beli barang-barang murah, belilah barang kat Pasar Malam. Kalau Prof kata nak best, Prof pergilah shopping complex. Macam tu lah kan. Sebab dulu memang saya buat yang Q1, Q2 tak boleh sebab saya ada masalah untuk train people. Tak ramai staff saya yang boleh bantu untuk publish, sebab kita nak check every single words yang hantar artikel tu, kita nak semak. So kalau ada dululah, mahal pula. Yalah, gaji orang ada PhD nak bayar mahal lah. Sebab kita ramai, sudah PhD tak ada kerja. Tapi nak ambil dia orang, nak cari yang okey-okey tu, mahal pula gaji dia. Nak ambil yang pada yang bawah, tak semua orang ada passion. Memang ramai orang nak kerja, tapi tak ramai orang ada passion. Maksudnya sebelum acceptor akan dapat komen. Yes. Dia stage dia, submission. Lepas submit, under review. Under review tu dah you dapat komen. You dapat komen sebelum accepted. Tapi kadang-kadang ada keputusan accepted with minor correction, accepted with major correction. Jadi dapat keputusan accepted atau tidak, tapi ada correction. Jadi you akan dapat correction bila keputusan tu dibaca, sama ada accepted tu minor ataupun major accepted. Sama macam Viva, anda lulus dengan pembetulan setahun. Lulus, tapi setahun dah kena pembetulan. Oh, dia macam ni eh. Tu dah tanya soalan tadi Masyita. Dia akan keluar email, dia kata, tahniah, your paper is accepted with minor correction. Dia accepted with minor correction maksudnya, selagi you tak buat correction tu, selagi tu paper tu tak boleh nak terbit. Setakat accepted with minor correction lah. Dia depend pada universiti. Ada setengah universiti, kalau kata accepted with minor correction pun dah cukup syarat graduan. Tapi ada setengah universiti, dia kata, oh, kalau minor correction tak, kita nak accepted to publish. Ada dua istilah tu. Accepted for minor correction
ataupun accepted for publish. Mostly universiti dia nak accepted for publish. UPSI pun dia nak accepted for publish. Maksudnya paper tu dah lepas buat pembetulan, dia dapat keluar email accepted for publish. Maksudnya nak tunggu publish saja. Nah, itu diterima. Kalau accepted with a minor atau major correction, tak terima lagi untuk untuk. Tapi ada dengan cerita ada universiti yang lepas juga. Kalau with minor and major correction. Okay. Saya dah SM3 tapi proposal belum siap lagi. Tulis A3 dan 4. Wah, tu yang bagus tu. Satu accepted with the correction, perlu ada rasa takut ke sebab proposal belum siap-siap lagi di SM3 atau normal time frame macam tu. Selewa-lewanya bila SM proposal depend. Faizul Nizir, ni siapa yang Fauzan Nazira. Dia sebenarnya ikut universiti tau. Ada universiti-universiti yang particular macam USM. USM saya rasa dia straight sekarang ni. Kalau SEM berapa you tak present, SEM 5 tak present, habis. Off. You kena register semula. Jadi you kena be careful dekat universiti mana yang register. Sekarang ni kena semua kena refer IPS. You kena selalu refer website. You kena baca betul-betul SOP dia punya flowchart tu. Kalau tanya saya, kalau once you tak defense, SEM berapa? And contohnya syarat kena kalau full time, SEM 3 tak defense, SEM 4 tak defense, SEM 5 tak defense, habis. Off. Maksudnya you fail. Itu kena check nombor satu. Kalau tanya saya dari segi spirit, saya sendiri buat doctorate engineering SEM 4. Maksudnya SEM 4 nak masuk SEM 5 baru saya proposal defend. Dan saya boleh kejar juga SEM 6 saya submit. Maksudnya terpulang daripada masing-masing punya. Ada orang memang dia slow. Dia slow untuk proposal defend. Tapi dia very ready. Ready maksudnya bab 1 solid, bab 2 solid, bab 3 solid. Tapi untuk student saya, saya tak slow, saya tak nak solid. Saya ada asal boleh je, ada 20 muka surat ke 30 muka surat je proposal defend je. Sebab saya rasa proposal defend tu kalau dia boleh di awal-awalkan. Saya tak nak simpan student saya dengan proposal defend. Selagi boleh dia proposal defend cepat-cepat. Kalau dia SEM 1 boleh defend pun defend. Ha, kan? Cuma SEM 1 tak nak tengok terror sangat, baru register semalam, hari ni dah defend, tak boleh. Cuti SEM, nak masuk SEM 2 tu dia kena proposal defend. Kan? Tapi bagi saya tak ada isu lah. Ha, yang paling penting bukan cepat lambat, yang paling penting kita bersedia. So lepas proposal defend, lulus dah kita boleh terus moving forwards untuk collect data. Ha. Walhal sekarang pun dah boleh main, boleh plan dah untuk collect data preparation. Supaya lulus je terus pergi collect data. Okay. Tak ada masalah. Tapi doa-doa lah, saya doa-doakan supaya you kena proposal defend lah SEM ni. Ataupun selewa-lewan ni awal SEM depan kena proposal defend lah. So artikel-artikel lah. Artikel-artikel lah, tapi masa yang sama tesis tu sendiri kena ada progress yang positif lah. So dia tidak ada yang selewat-lewat SEM bila proposal depend ni dari segi law ataupun procedure, you kena refer universiti masing-masing. Kalau universiti saya, kita orang very straight yang dapat HLP. Sebab kita kena hantar report dekat HLP. Jadi kalau student PhD tu, kalau boleh sebelum SEM 3 ataupun SEM 3 dah last, memang kena semua proposal defend. Kita kepaksa juga cari tarikh dia untuk orang tu. Pandai korang lah supaya korang boleh proposal defend. Jadi siapa-siapa yang HLP memang kita jagalah, sebab UPSI nak jaga reputation dengan HLP. Semua yang dapat HLP tu akan graduate dekat UPSI. Maksudnya boleh habis. Kita nak semua yang belajar di UPSI yang dapat hadiah latihan persekutuan tu akan tamat. Kalau boleh semua nak GOT. Jadi kita orang structuredkan dia orang. Tu special sikit lah sebab kita nak pastikan supaya kita akan teruskan reputasi yang baik lah untuk government, supaya kalau dia orang kata sambung je belajar kat UPSI, sambung UPSI lain tak habis, UPSI habis. Bukanlah kata kat kepala yang tak habis, cuma UPSI kita ambil, kita menjaga tu lah. Sekarang ni saya nampak betul-betul lah kita jaga group HLP tu. Sebab tu the numbers HLP yang the highest tinggi adalah UPSI lah. Dia orang tak pergi UPSI lain sebab takut untuk apa, Web of Science ataupun Scopus tu, sebab UPSI masih lagi dengan era. Okay, the next, ada soalan? Saya siap kat atas, saya dah jawab dah semua. Okay. Okay, saya nak jawab. Ada soalan-soalan yang tanya pasal esok. Esok, saya memang ada kursus yang saya boleh cover A to Z. Tapi besok, saya lebih pada bagaimana seseorang itu boleh terbit artikel jurnal di bab 1, bab 2 dan bab 3. So, orang yang dia hantar artikel bab 1, 2, 3, sorry, yang baru dah siap progress bab 1, 2, 3 pun boleh publish artikel. Jadi itulah esok. Jadi saya akan bincang macam mana nak publish artikel di latar belakang, macam mana boleh publish artikel daripada problem statement, macam mana boleh publish artikel dekat kepentingan kajian saja, dekat bahagian limitasi.
You hanya tulis teori je. How to publish article cuma explain what is theory X. Apa boleh ada artikel, itu semua besok lah. Dan besok sebenarnya memang sebenar-benarnya sebenarnya saya memang esok kerja. Saya ingat cuti. Sebab saya tengok kawan-kawan saya, cikgu kata cuti. Jumaat sampai Isnin cuti. Jadi saya pun bila duduk dekat surau tu, diorang kata diorang tengah plan nak beli karpet untuk bahagian solat muslimin dan muslimat. Jadi saya katanya berapa banyak. Agak-agak masa saya tengah balik tengah drive tu, saya fikir saya nak bantulah surau saya. Itulah besok kursus yang saya buat untuk penulisan atau terbit artikel tentang perdata tu, 100% yuran tu saya bagi dekat surau lah untuk pembelian karpet. Mana yang boleh kita sama-sama bantulah. Okay. Ada Fauziah, masih open lagi tak ada masalah. Cuma janganlah bayar macam biasa kan. Macam pagi tadi pun ramai juga nak join pukul 9 kan, pukul 8 lagi ramai nak masih lagi nak bayar yuran. Bukan kita orang menghalang, cuma admin nak check kan. Bukanlah tak percaya, just kita punya prosedur lah. Memang ada, saya tak kata you all, tapi dah banyak lah. Setiap kali kita buat ada je, ada orang hantar bayaran slip palsu kan, hantar bukti bayaran dekat Maybank ke apa tu, dia edit, dia hantar. Ada, cuma saya tak ada kata siapa-siapa, tapi ada. Tak adalah kata kat sini tak. Sebelum-sebelum ni bila kita check, bila kita buat audit, kita check kan, bank trace, ni namanya edit. Banyak sekarang ni. Cuma saya rasa pelik dan hairan lah. Untuk yang kita belajar master dengan PhD atau pesara-pesara ni pun ada juga yang main edit macam tu kan. Tapi lah saya konsep dia, saya kata dengan wife saya, tak, dari side saya halalkan je lah. Mungkin dia dalam keadaan terdesak, dia nak belajar tapi dia pasukan tu. Itu cerita lain lah kan. Okay, anything lagi nak tanya? Saya boleh respon lagi kat bahagian chatting, nak tanya live ke apa, you all boleh tanya. Saya itulah Azlaili, bukanlah saya tahu besok hari kerja, saya pun terkejut. Esok kerja punya kan. Dan saya kat UPSI pun kerja, tapi lah kita work from home kan. Saya ni, kalau yang dalam ni pun sedarlah, saya memang hari Jumaat malam, Sabtu daripada pagi sampai malam, hari Ahad daripada pagi sampai malam, saya full. Saya ada kelas yang saya ngajar cohort 14 sekarang ni. Dan Ahad malam tu saya ada kelas kat UPSI, kelas ajar business research method. Jadi penuh. Jadi hari Isnin kerja kan. Isnin sampai Rabu saya ada kerja jugalah. Jadi biasanya kerja saya ni, saya tak adalah sibuk, saya tak pegang jawatan. Tapi je lah kementerian panggil, kementerian kesihatan panggil buat coursework, patukan. Kementerian Pelancongan panggil cover 3 hari tukang. Tapi semua sekarang online lah sekarang ni. Jadi Isnin saya Jumaat tu banyak saya kerja-kerja dengan kerja-kerja UPSI lah. Dipanggil-panggil buat talk. Biasanya saya tak ambil pun hari Jumaat, Sabtu, Ahad. Sebab yang tu untuk saya lah. Untuk program-program saya dengan postgrad. Apa probability proposal akan reject? Tak lengkap. Paling senang adalah dalam kelas saya semalam. Contoh dia, you punya research background, problem statement dan objektif tak selari. Research background cerita lain, problem cerita lain, objektif cerita lain. Satu, problem statement tidak boleh diselesaikan dalam penyelidikan. Memang boleh dapat reject. You punya research method tak match langsung dengan objektif kajian. Memang kena reject. You proposal defend hantar sampai part 2 je, part 3 tak ada, kena reject. Itu biasa yang besar lah, yang tak lengkap tu memang kena reject lah. So tak reject tu memang consider dia, you tak faham apa tu citation. You buat research pakai personal argument, jadi itu salah. Turning in, kita akan check turning in over, melampau-lampau sangat 50%, jadi kita reject. Banyaklah faktor-faktor tu. So faktor-faktor lain tu subjektif. Maksudnya kadang-kadang simple je, teori dia tak betul, tak tepat, tapi reject juga. Kalau tanya saya, kalau macam tu student saya mesti semua kena reject. Student saya memang dia kata tak, saya kata memang tak reject. Nama proposal defend. Proposal defend tu memang kita ni sebagai penilai memang kena semak apa yang betul, apa yang salah. Jadi kita kena perbetulkan lah. Selagi dia bukanlah satu benda yang ni kena buat balik semula ni. Kalau kata kena balik buat semula ni, memang kena buat balik lah. Tapi kita orang just nak bagi dia semangat. Tak apa, sikit je. You betulkan balik, kita bagi sebulan je. Sebulan je proposal defend balik. Tengoklah condition ni lah. Kalau warga emas atau warga senior, kita kata okey tak sebulan, kena tambah lagi 2-3 bulan. Jadi kita bagi dia direction. Jangan kata
Ni betulkan balik proposal defend ni. Selagi tak betul jangan proposal defend. Oh, tu yang 2 3 semester lagi boleh defend. Ha cerita tu pandangan saya. Jaranglah student proposal defend fail dengan saya. Sebab konsep dia memang proposal defend kita tak expect lebih. Tak ada yang perfect pun, takkan ada yang perfect. Mesti kena. Tak pernahlah saya dapat lulus proposal defend tanpa ada pembetulan. Janganlah lepas dengan saya. Saya cari juga macam mana pun supaya dia rasa macam dia akan drive. Teruk juga aku kena proposal defend ni lah, supaya aku tak boleh nak main-main lah, biar dia rasa macam tu. So jarang lah. Ada seorang tu yang kita boleh bagi without correction, tapi saya cari benda lain lah. Saya cari benda yang dia akan much better lah. Dia akan lagi more quality. Saya advise dia buat macam ni, macam ni, macam ni. Dan saya tahu dia spirit, dia budak muda, dia boleh pergi lagi. Jadi kenapa kita tahan? Kalau dia muda, dia boleh langgar dinding ni, so dia langgar lagi. Kan? Kuat 15 tu insyaAllah lah. Kalau tanya saya kan, saya kena adil dengan diri saya. Kalau tiba-tiba pandemik kita tiba-tiba lah, kan vaksin masuk lepas ni, macam makan gula-gula je vaksin tu, semua orang sihat. Jadi kena buat face to face lah. Sebab face to face tu memang saya sendiri seronok. Ini cakap, bukanlah kata saya tak suka online kan, tapi you faham maksud saya kan. Saya berduduk je kat kursi ni kan. Kalau online tu boleh tengok-tengok, gelak-gelak, tahu muka you angkat kening, kerut dahi. Kan boleh tengok kat PC you all, tapi kalau boleh online, online lah. Cuma saya tak boleh buat dua-dua, memang susah nak buat dua-dua sebab kalau saya ada banyak hari lah, kalau ada banyak hari, kalau saya berhenti kerja tu mungkin lain lah. Tapi memang saya memang dah berkomunikasi dengan B-Paw saya, memang Isnin to Friday tu siang tu memang saya dengan dia orang lah. So saya banyak kerja di belakang tapi lah, research grant banyak saya tahu dia research grant yang tak siap, 20 research grant yang saya kena settlekan. Saya punya student postgrad, student PhD pun 30 lebih saya kena tengok. So banyak kerja yang isteri Jumaat yang saya kena settlekan walaupun saya tak pegang jawatan sangat, jadi saya terlepas yang tu. Okay, esok bukan SLR, saya bukan ajar SLR. Tu buat Fauziah mengetahui, saya bukan ajar SLR. Okay, itu SLR mereka sahabat baik saya, Dr. Herul. Dia memang ajar SLR 1, 2, 3 macam tu. Saya ni adalah bagaimana nak terbit artikel. Banyak. Bukan SLR je. Kita ada conceptual. Kita ada general review. Kita ada literature review. Dalam literature review tu ada SLR, ada meta analysis, ada bibliometrics. So kita ada short communication. Kita ada lagi ada brief. Kita ada highlight. So ada banyak. Banyak jenis-jenis artikel yang kita boleh terbit tanpa ada data. Jadi banyak jenis-jenis tu, bukan SL. So SLR salah satu elemen yang ada dalam esok. Salah satu. Bukan itu saja. Dia banyak lagi. Banyak. Kalau dalam bidang medik ada lain, bidang engineering ada report lain. So esok semua saya cerita. Banyak, bukan satu je. Saya boleh listkan. So malamnya saya akan susunlah supaya nak nampak berapa jenis. Biasa saya kumpulkan dia empat kumpulan besar je. Cuma saya nak bagi nampak sudah postgrad nampak, saya nak bagikan dia jadi banyak. Oh, artikel tanpa data ni ada banyak, ada 10 rupanya. Okey, biar orang nampak pembahagian dia. Kan? Confirm saya join esok. Saya cakap terima kasih lah. Saya cuba nak dapatkan maksimum sebenarnya, nak bagi berapa sebanyak mungkin boleh bagi kat surau tu lah untuk tu. Kan? Sebab saya dia lawan dia tau. Dia sebenarnya untuk pengetahuan Fauzia, dia SLR tu teknik. Nama dia teknik. Teknik ada SLR. Kalau you stress dengan SLR, you tak buat meta analisis lagi. Meta analisis lagi stress daripada SLR. Bukan stress lah, lagi susah. Okay, itu namanya teknik. You kena faham, buat artikel jurnal ni ada tanpa teknik. Tanpa teknik tu nama dia general review. Kalau nak ada yang separa, nama dia propose. Review je, propose framework. Review je, propose model. Propose je. Bukan nak kena test. Tu namanya kalau propose tu, propose guideline. Propose apa lagi? Polisi. Propose model. Propose lah apa-apa pun. Tu namanya conceptual. Kalau propose. Kalau general review, sukati. Saya nak cerita teori act, silakan. Cerita je. Lepas tu full stop. Dah. Tu general review. Dia bercerita je. Kalau conceptual, last sekali dia kena come up something. Tak kisahlah apa nak dia panggil. Tapi last sekali tu dia propose. Baru jadi conceptual. Kalau systematic literature review, tough sikit. Dia kena base pada keywords. Ada berapa keywords. Dia kena refer berapa database.
Okey, kena baca screening. Last kali conclude summary. Itu SLR. Saya kena jujur macam ni lah lebih kurang. Ada slot pagi, sama macam ni. Exactly sama macam ni. Tapi video saya rakam lah. Macam ni lah saya rakam. Saya tahu esok kerja. Tapi itulah saya kena fair lah. Sama juga lah. Saya tak boleh ambil shortcut. Macam hari ni pun surprise. Saya pun terkejut. Laju kot saya cover. Tengok. Ish, awal saya habis tadi. Tapi tak apalah awal ni. At least kita boleh ada discussion kat sini. So sama lah. Pukul 9 sampai pukul 5 lah lebih kurang. Kita pun itulah tak solat asar lagi. Okay, ada soalan lagi? Tadi yang pagi saya dah masuk kat YouTube. Nanti saya bagi link. So yang petang ni saya ambil masa sikit lah. Kadang-kadang mengambil masa less 2 hours juga lah nak dapatkan complete tu. Nanti saya bagi. Nanti free-free you ke tengok lah. Slide pun dah dapat kan. Cuma video pagi tadi saya akan bagi slide lagi lepas habis ni. Nanti saya ambil masa dalam sejam ke dua jam lebih untuk yang video petang ni saya akan bagi. Jadi simpanlah video dengan slide ni. Saya rasa ni lain sikit. Khusus ni yang untuk artikel dengan database thesis ni memang kena simpan kedua-duanya lah. Slide dan video sebab dia akan guna time to time. Kena tengok balik dan check balik. Pelan-pelan. Nota yang doktor kirim ni memang dari pagi sampai petang lah ya? Sekali lah. Yang kalau you perasan, pagi tadi lain, petang ni lain. Petang pagi tadi tesis, petang ni artikel. Jadi ada dua slide eh. You dapat dua slide. Slide pagi tadi 300 lebih, slide petang ni 400 lebih. So pagi tadi, cuba tengok cover depan lebih kurang sama. Yang depan tadi tesis, yang petang ni artikel jurnal. Dua benda yang berbeza. Mungkin nampak first slide tu gambar sama kan, tapi isi lain. Satu tesis, satu artikel jurnal. Video memang saya tak bagi lagi. Saya cuma tadi dah settle dekat YouTube, cuma tak bagi link. Cuma nanti ini saya akan simpan. Okay, nampaknya tak ada apa-apa. Okay, saya happy dengan you all. Terima kasih banyak-banyak dengan soalan you bagi. Saya mohon maaf dengan sebuah kekurangan. Saya tahu saya laju. Saya mohon maaf. Ya, saya? Betul-betul. Last soalan untuk saya boleh? Boleh. Kalau kita nak orang kata viewkan the whole structure kita punya PhD journey kita, thesis kita tu pada chapter 1, chapter 5. So memang kita kena cari satu thesis untuk drive kita punya tu lah kan, chapter 1, chapter 5 tu kan, betul? Dia subjektif soalan dia. Macam pengalaman saya tak jumpa satu thesis yang betul-betul apa yang saya nak dapat. Pengalaman saya, objektif satu, tesis A kita panggil. Objektif nombor dua, tesis B. Objektif nombor tiga, tesis C. Jadi untuk saya faham tesis saya, perjalanan saya kena rujuk tiga tesis. Sebab saya memang cari tesis untuk saya selesaikan objektif kajian. Dan ketiga-tiga tajuk tu tak ada kaitan dengan tajuk saya pun. Itu kes saya. Jadi kalau you dapat rezeki, dapat jumpa satu tesis kat luar negara, exactly sama dengan objektif nombor satu, dua, tiga tu rezeki lah. Ada macam kawan saya, ada empat objektif, tiga dia dapat, objektif yang last tak dapat. Dan nombor empat tu dia kena explore sendiri lah. Macam tu pun ada. Tapi janganlah sampai ke semua objektif tak ada satu pun sama. Penat. Itu biasa saya jumpalah. You tak boleh siap PhD macam ni, dia kata. Kalau you memang betul-betul buat totally new, memang susah. Cuma saya banyak jumpa orang, lah kau cari tajuk sama dengan tajuk sendiri, memang tak jumpa. Kau orang pertama buat tajuk ni. Yang kena cari adalah, cuba tengok objektif. Objektif kau tu apa? Mengenal pasti tahap. Lah, mengenal pasti tahap je pun. Carilah mana-mana artikel jurnal ataupun tesis yang membuat mengenal pasti tahap. Tu jadikan rujukan. Jadi dalam mengenal pasti tahap, step nombor satu kena buat apa? Step nombor dua kena buat apa? Kan? Baca literature review dia. Oh, mula-mula dia cerita ni. Pertengahan kedua dia cerita ni. Pertengahan ketiga macam ni. Tengok kat method. Oh, objektif nombor satu ni mula-mula nak kena buat session ni. Itu je tujuan dia. Sebab kita nak menghasilkan outline untuk keseluruhan bab, kita kena dapatkan thesis. Sebab artikel jurnal pendek. Artikel jurnal ni kan buat 5 page je, 6 page. Jadi dia tak, dia bukan keseluruhan daripada sebuah thesis. Jadi sahabat, saya setuju, saya recommend bahawa thesis membantu kita dalam menyiapkan thesis. Itu je lah.
Okey tak jawapan tu? Jadi kiranya pentinglah, maksudnya kalau kita kita apa cari yang berkaitan dengan kita punya objektif tu, and apa yang dia tulis, apa dia outline-kan, chapter, sub-chapter dia tu boleh jadi kita punya, orang kata, outline kita lah. Apa yang kita nak tulis, apa yang kita nak buat je tu, betul tak? Betul-betul. Saya pernah cakap dengan student, you genius ke tak? Saya tak genius. Jom kita cari sama-sama. Cari satu tesis yang boleh jadi objektif nombor satu. Jom cari tesis untuk boleh jadi objektif nombor dua. Tu je lah yang saya buat dengan student saya. Dapatkan kan? Dapat tiga tesis ni kan? Ha, dah boleh fikir dah nak buat apa. Ha, macam itulah, sebab saya lebih memikirkan betul, sebab saya memikirkan orang nak buat PhD, orang nak buat master ni nak buat research. Jadi you kena tahu jalan nak buat research. Jadi penting, memang betul pentinglah. Lainlah kalau yang di hadapan saya ni memang orang yang genius. Saya cakap A, you boleh nampak dah XYZ. Ha, tu lain. Tapi kebanyakan semua orang yang datang jumpa saya tu memang, bukanlah kata semua kan, tapi memang diperlu, saya sendiri pun perlu untuk orang guide saya supaya lepas A, B, lepas B, C, lepas C, D. Itu yang penting. Jadi you dah tahu dah A, B, C, D, E, F, G. Jadi kita buat pelan-pelan dah. Maksudnya langkah tu dah ada dah. Tak adalah setiap nak, macam kita nak panjat pokok kelapa kan, setiap nak melangkah kena buat pasak dulu, lepas tu kapakkan lagi, lepas tu naik lah. Jadi macam tu ambil masa lah. Dan satu lagi, belum tentu benda tu betul. Jadi kalau kita dah ada laluan tu, cuma kita mencorakkan laluan tu supaya dia jadi cantik, lagi kemas dan sebagainya. Saya selalu nasihat kat semua orang, the final journey kita bukan dekat PhD, selepas PhD. Itu selalu saya nasihat dia, simpan. Bagi habiskan PhD je, nak buat mana yang pelik-pelik, nak bagi letup-letup ni, lepas PhD. Lepas PhD baru journey kita bermula. Macam itulah. Jadi buat je untuk kita belajar proses, untuk kita dapat kematangan proses, fahami apa itu penyelidikan. Cuma tajuk dan penyelidikan itu, research method kita pilih itu sebagai batu loncatan untuk mencapai kejayaan dalam menyiapkan tesis. Itu je. Selebihnya tu memang you kena simpan untuk lepas PhD, dan research tu adalah limitasi. Tidak ada satu research yang perfect. Itu definisi saya. Tak ada satu research yang perfect. Still ada limitation. Kalau you tak, kalau kata you perfect, tak payah buat conclusion lah. Tak payah buat limitation. Kenapa you buat limitation? Meaning that tesis tak perfect. Kan? Maksudnya tesis bukan perfect. Bila kita ada, saya cakap tu orang terasa tak, saya, kita kena fikir dari sudut positif lah, realistik. Kalau kita letak terlalu tinggi sangat, saya takut dengan umur kita sekarang ni tak mampu, kan. Kalau anak-anak kita tak apa, yang umur 5 tahun tu dia naik apa pun dia berani je, dia tak fikir, kita ni tak boleh. Jadi you have limits. Kita pun ada tanggungjawab lain juga, banyak tanggungjawab kita dengan keluarga, dengan lain-lain, kerja dan sebagainya. So to be realistic apa yang you buat, kan. Jangan fikir over lah. Over tu simpan nanti lepas PhD kalau nak fikirkan lebih susah. Okay, tak ada apa-apa ya. Saya ucapkan terima kasih semua. Lagi sekali saya mohon maaf. Nanti saya bagi semua bahan-bahan lain-lain. Ada lagi maklumat-maklumat tadi, contoh dalam bidang agama. Saya akan bagi-bagi semua dalam ni. Nanti apa lagi? Nanti video saya bagi. Lagi sekali saya mohon maaf lah atas segala kekurangan. So nanti saya bagi maklumat lah. Ada yang tanya tadi maklumat. Saya minta maaf lah untuk orang lain. Kalau saya bagi maklumat dalam grup WhatsApp tu, kod 15 untuk besok, untuk keperluan sahabat-sahabat kita dalam ni. Okay? Nanti semua maklumat saya bagi ya. Minta hello-hello eh. Kalau kata maklumat tak cukup dalam tu, nanti you hello-hello saya. Okay, lagi sekali terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum. Selamat sejahtera dan selamat petang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.